Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera, selamat pagi. Okey, alhamdulillah kita bertemu lagi dalam kelas tulis tesis, kan? Khusus kaedah penulisan tesis komprehensif, kan? 10 minggu. Minggu ni lah minggu yang ke-10. Okey, minggu ni dan minggu depan seperti biasa esok masih ada lagi pembentangan. Okey, boleh lagi ambil slot untuk buat pembentangan. So minggu ni, 2 minggu yang terakhir ni kita santai. Ikutkan silibus kita memang dah habis minggu lepas sampai perbincangan dan kesimpulan. So hari ini adalah perkara-perkara yang perlu selain daripada menulis artikel, sorry, selain daripada menyiapkan thesis, adalah perkara-perkara lain yang kita nak bincang dalam menghabiskan ataupun sukses dalam kita punya pengajian PhD ataupun master. Apa lagi keperluan-keperluan lain yang diperlukan, salah satu dia adalah menerbitkan artikel jurnal. Jadi kat sini saya nak kongsi lah beberapa perkara supaya membolehkan kita dapat memindahkan daripada tesis kepada artikel. Mungkin pernah pergi kursus mana-mana kursus sebelum ni yang berkaitan dengan penulisan artikel. Tetapi yang sedikit berbeza dengan cohort ni adalah kita ambil konteks daripada sebuah tesis, berapa banyak artikel yang boleh dikeluarkan daripada sebuah tesis. Yang tu yang kita nak perbincangkan lah. Jadi ada dua perkara yang saya rasa yang perlu saya kongsikan. Yang pertama adalah yang berkaitan dengan nak kena tahu dulu jenis artikel. Kena tahu dulu jenis artikel. Okay, kemudian kita kena tahu juga dari segi pindah artikel tu sendiri, dan daripada pindah daripada tesis menjadi artikel jurnal, kan? So kita ni ada sahabat kita masuk-masuk tak lepas ni, Abu Hanifah ni, kan? Saya dah beberapa kali approve tapi dia masih lagi, kan? Try lah kalau Abu Hanifah, kalau kenal dia ni, remind dia agak dia kena keluar dulu, kena masuk balik kot, kan? Okay, kita mulakan untuk sesi pagi ni. Minta maaf, kita mula lewat sikit, 9.30, sepatutnya jam 9. Okay, ni adalah jenis-jenis artikel. Kenapa saya mulakan dengan jenis artikel? Kerana kita kena tahu dalam sebuah tesis berapa banyak jenis artikel yang ada. Okay, jadi santai-santai je. Sahabat-sahabat semua boleh terus tanya dekat bahagian chat. And, jadi untuk faham secara ringkas saya nak mulakan, sebab saya tak nak pergi terlalu lama untuk bahagian ini. Sebab kalau pergi terlalu lama nanti mungkin kita habis setengah hari benda ni. Jadi saya lebih nak beri keutamaan kepada pindah tu. Tapi nak pindah daripada tesis menjadi artikel jurnal ni asas. Kita kena tahu dulu apa bentuk-bentuk artikel jurnal yang boleh dikeluarkan. Apa bentuk-bentuk artikel jurnal boleh dikeluarkan daripada bab 1. Apa bentuk-bentuk artikel yang boleh keluar daripada bab 2. And bab 3, bab 4 dan bab 5 seterusnya. Jadi kita kena tahu juga membezakan dan juga mengenali bahawa oh rupanya boleh tulis artikel macam ni. Okey, syarat graduat dekat universiti biasanya adalah berkaitan artikel jurnal. Jadi tuntutan hari ini adalah jurnal lah. And mungkin ada orang tanya tentang book proceeding, ada yang tanya short communication, sorry, book proceeding lagi apa? Book dan proceeding lah. And so buku bukan adalah jurnal ataupun bab dalam buku. Begitu juga dengan proceeding, bukan jurnal. So kita kena terbit adalah jurnal. Okay, kita go through one by one. Okay, dekat grup WhatsApp pun tak ada isu. Takut ada yang tak lepas masuk ke. Saya rasa saya okay. Saya dah approve semua dah, kecuali Abu Hanifah ni. Dia daripada tadi dia try nak masuk tapi tak lepas. Kita pergi nombor 1. Okey, kita ada 6 jenis artikel jenis jurnal, sorry, 6 jenis artikel jurnal berindeks. Yang pertama adalah artikel penyelidikan. So ini adalah artikel penyelidikan. Artikel penyelidikan ni secara kebiasaan dia ataupun kita dah tahu dah artikel jenis penyelidikan ni yang ada introduction, kan, yang pengenalan, kemudian dia ada literature review, okey, kemudian dia ada methodology, kemudian dia ada analysis, discussion, conclusion. Seperti outline dalam sebuah tesis, outline besar tu bab. Kita ada bab pengenalan, literature review, method, analysis, discussion dan conclusion. Jadi sama juga outline dengan dalam tesis, sama juga dalam outline dalam sebuah artikel yang ada method, yang ada analysis, dan ada result semua tu. Itu dipanggil artikel penyelidikan. Sikit ke banyak, contohnya
result daripada objektif nombor satu ke, kan, finding daripada objektif nombor dua ke, ambil satu je ataupun ambil satu finding daripada hipotesis ke, itu dia panggil artikel penyelidikan sebab ada data dan ada result based pada analisis. Itu dia panggil artikel penyelidikan. Jadi itu dia semua dia panggil sebagai artikel penyelidikan. Okey, Alright, artikel jenis penyelidikan ni ataupun original, ada masa kita panggil dia artikel penyelidikan adalah original, adalah kajian penuh atau kajian dalam sebuah penyelidikan. Artikel ini perlu ada tajuk, abstrak, kata kunci, pengenalan, kajian literatur, metodologi, analisis, dapatan dan perbincangan. Ini biasa. Outline biasa dalam sebuah artikel. Kesimpulan, rujukan dan lampiran juga perlu ada. Mana-mana yang bersesuaian dalam aktiviti penyelidikan boleh dimasukkan dalam artikel sebagai bahan sumber penulisan utama atau sokongan. Contohlah kan, kita nak masukkan lampiran, appendix. Jadi tak ramai orang letak dekat appendix kita punya artikel. Sorry, artikel kita tak letak appendix. Tapi kalau tanya saya, appendix adalah satu kekuatan. Kebanyakan publisher. Publisher adalah penerbit. Penerbit yang akan menerbitkan kita punya artikel, so dia sangat mementingkan dan dia suka kalau kita dapat attach, kita dapat lampirkan appendix. So apa appendix? Appendix contohnya soal sidik, senarai semak, soalan interview, template, mungkin you nak finalisekan ataupun nak menghuraikan step by step, langkah penuh kiraan, formula dan sebagainya lah. Jadi bukan apa, benda yang kita lampirkan dalam appendix tu boleh diguna semula. Maksudnya kalau contoh soal sidik tu boleh di-adopt ataupun di-adapt. Jadi sebarang perkongsian kita dekat bahagian lampiran boleh digunakan semula untuk penyelidikan akan datang. Itu sangat-sangat diperlukan oleh publisher. Malah publisher suka dan mungkin chances untuk kita terbit dalam jurnal tu sangat tinggi. And, okay, itu namanya artikel penyelidikan. Okay, artikel penyelidikan ni ada macam-macam indeks. Okey, jadi kita cuma ada satu hari je hari ni. Jadi saya permudahkan. Okey, biasanya indeks ada dua yang besar, iaitu Web of Science dengan Scopus. Okey, biasanya dalam Web of Science dia ada Science Citation Index, dia ada Social Science Citation Index, dia ada Art and Humanities Index, dan satu lagi adalah Emerging Source Citation Index. So untuk ESCI, Emerging Source Citation Index tu biasanya yang paling rendah berbanding yang tiga tadi. Science Citation Index, Social Science dengan Art and Humanities. Okay, yang tiga tu, biasa yang tiga yang awal tadi tu dia ada Impact Factors. So biasanya ada Q lah, ada Q4, Q3, Q2, Q1. Emerging Source Citation, sorry, Emerging Source Citation Index tu dia adalah masih lagi awal. Ha, jadi biasanya lepas dia masuk ESCI tu, dia akan join yang tiga tadi tu. Okay, untuk yang seterusnya adalah Scopus, yang berindeks Scopus. Ha, ini memang betul-betul berindeks Scopus. Biasanya syarat pengaduan ni memang perlukan dua ni lah, Web of Science dengan Scopus. Okay, ada dua lagi tambahan yang dikatakan berindeks di Malaysia ni. Satu adalah ERA. ERA dia adalah platform atau base dekat Australia, Excellent Research Australians, based pada Australia. Okay, yang kedua adalah Malaysia sendiri, iaitu My Citations, My Site. Itu based on Malaysia. Jadi tengoklah syarat-syarat bergraduat dekat universiti masing-masing. Apakah syarat bergraduat? Adakah kita perlukan terbit beberapa artikel di berindeks Web of Science and ataupun Scopus, ERA ataupun MySite? Sebab penting, sebagai syarat bergraduat kita kena accepted. Ada universiti yang accept, ada universiti yang nak publish. Accepted ataupun publish. Kena tengok juga berapa banyak kuantiti. Satu ke, dua ke atau tiga. Okay, kita mulakan yang pertama. Okay, saya tunjukkan yang artikel yang saya pertama saya nak tunjukkan ni adalah artikel ni. Dia berbentuk artikel penyelidikan. Dia ada SCIE, dia ada SSCI. Ini dua-dua Web of Science Citation Index dengan Social Science Citation Index. So artikel saya nak tunjuk ni, dia boleh dalam bidang sains, bidang social science pun boleh, Scopus dan dia Q1. Okay. Okay, ni artikel saya sendiri. Nanti saya bagi apa yang saya kongsi yang di sini, nanti saya akan bagi full text dia. Okay, tajuk dia adalah Relationship Between Lean Six Sigma, Environmental Management System and Organizational Performance in the Malaysia Automotive Industry. Okay, bukan saya nak tunjuk bidang saya, tapi saya nak tunjukkan jenis artikel. Tema pagi ni nak tunjukkan jenis artikel. Okay, artikel penyelidikan yang berindeks ni, lagi-lagi tadi Q1. Okay, berindeks Web of Science dan Scopus. Kadang-kadang effort perlu ada dalam bentuk penulisan. Jadi dalam artikel ni,
Okey, saya cakap terus terang, artikel ni hantar kali keempat eh. Tiga kali sebelum tu kena reject. Itu biasalah, kalau saya sendiri pun hantar artikel pun kena kena reject. So kali keempat hantar baru baru lepas. Okey. Ini first try orang kata. Baru nak try, pertama kali nak terbitkan artikel. Jadi tajuk pun orang kata kalau orang tengok tajuk ni, eh tajuk macam ni ke? Tajuk macam ni pun boleh ke kan? Kalau saya boleh undur masa. Ha, kalau ataupun ketika itu kalau saya nak ubah, saya akan buang perkataan relationship between ni. Ha, patutnya straightforward je. Lean Six Sigma environmental ni, biasanya journal ni dia tak suka, tak semua journal eh yang suka perkataan relationship between ni. Bukan tak boleh, tak semua. Dalam case ni, dalam bidang engineering, biasanya relationship between ni memang orang tak nak. Okay, ha, tu jadi kalau saya boleh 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 ubah, saya boleh, saya nak ubah lah. Tapi ini 2012, ha, memang impossible lah boleh ubah. Okay, alright. Kemudian ini dia punya effort dia. Kalau kita tengok kat sini, dalam penulisan artikel ni, saya tak tunjuklah semua artikel saya eh. Jadi saya nak tunjukkan, saya screenshot bahawa kat sini you nampak ada 8 table. Dalam penulisan satu artikel, nak berindex Q1, yang berindex yang paling tinggi, saya kena usahakan untuk letakkan 8 table dan juga 4 figure. Jangan lupa outline dalam penulisan artikel, jenis artikel penyelidikan ni macam biasalah. Ada intro, literature review, research methodology, analysis, discussion, conclusion. In between tu, saya nak beritahu bahawa saya masukkan 8 table dan 4 figure. Okay. Jadi itu satu artikel yang berbentuk penyelidikan. Sebab kita nak kenal sekarang ni, saya go through sikit-sikit. Okay. Oh, jadi kalau kita nak hantar artikel penyelidikan, kalau nak dapat Web of Science, nak masuk Scopus, so kita kena ada effort masukkan banyak table dan banyak figure. Itu yang pertama saya nak sentuh. Okay, yang seterusnya, satu artikel penyelidikan ni namanya artikel penyelidikan penuh. Macam kita punya PhD dan master thesis lah. Tapi saya ada masukkan appendix. Kenapa appendix penting? Saya tunjuk. Okay, artikel ni, okay, saya tulis tajuk dia Total Productive Maintenance, Kaizen Event and Performance. Dalam bidang saya sebenarnya tak perlu ada depan-depan tu sebaiknya. Macam ni lah, seloknya dalam bidang saya, straightforward macam ni. Okay, ini adalah research paper. You nampak kat bawah tu tulis research paper. Kan saya beritahu tadi, full article. So kalau full article, you prefer kena ada outline, intro, LR, meta, analysis, discussion, conclusion. Sambil-sambil tu masukkan table dan figure. Okay, kerana table dan figure penting dalam presentation. Mostly publisher, chief editor, ketua editor sangat suka kepada bentuk presentation. Jadi table dan figure sangat diperlukan. Okay, alright. Jadi saya tambah questionnaire. Questionnaire dia appendix lah. So ini saya buat, inilah satu, orang kata satu factors tu saya letak poin-poin tu. Jadi ini adalah saya punya instrument ataupun dipanggilkan survey ataupun soal sidik. Jadi saya attach appendix. This is a full article. Ada data, ada result dan semuanya. Okay, tetapi saya attach dekat bahagian last sekali lepas rujukan adalah appendix. Okay, next. Contoh yang kedua, masih lagi tema dia, full article dan appendix. So article lagi. Kalau you perasan, artikel ni adalah diterbitkan di Emerald. Okay, just nak beritahu untuk semua orang bahawa Emerald sangat-sangat suka appendix. So saya yang ada appendix eh, yang hantar dekat Emerald tak pernah kena reject. Major tu biasalah, major correction tu biasalah eh, tapi tak pernah kena reject. Sekiranya saya tulis artikel, letak appendix. Maksudnya letaklah something. Kebanyakan saya letak dalam soal sidik lah. Okay, yang ni paper ni pun sama. Lean Six Sigma Strategic Control System and Conditional Performance for Automotive Supplier. So saya tetap juga kan, kalau orang kata Emerald ni banyak bidang management. Okay, ada bidang soft engineering, soft healthcare. Saya kata maksudnya ada bidang engineering juga, ada bidang yang bidang healthcare juga, tapi yang kategori yang bukan terlalu hard lah. Jadi boleh cuba, okay, kita boleh cuba softkan kita punya tajuk pun boleh. Apatah lagi dalam bidang language, bidang agama pun boleh masuk. Okay, dalam bidang management, bidang social science dan lain, memang sesuai nak hantar di Emerald. Dan kita pun pernah download artikel di Emerald dan kita pun dah cite artikel Emerald dalam kita punya thesis. Okay, untuk ni pun sama, saya tunjuk saya ada appendix. So saya masukkan appendix. Sekejap eh. Kalau boleh tak, boleh minta sahabat-sahabat semua tanya dekat grup WhatsApp, Abu Hanifah ni boleh tadi dia try nak masuk tapi tak boleh. Dan saya pun dah sahkan admit dia. Tapi dia still tak boleh nak masuk. Nanti minta tolong kabar-kabarkan kat sahabat kita Abu Hanifah ni, dia tak, still tak boleh nak masuk lagi. Saya punya advice adalah cuba dia keluar dulu, dia masuk balik link tu, dia try link sekali. Okay. Alright, ini appendix. Ini appendix.
Okay, ni appendix penuh dia. Tadi macam saya buat point-point ni, saya ada point, lepas tu saya ada letaklah coding. Macam ni contohnya, customer ada 8 soalan. Jadi saya coding kan, jadi customer tu CP nama dia, short form dia. Lepas tu ada 8 item, lepas tu ada CP1, CP2, CP3, macam tu lah. Okay. Okay, ini paper student saya. Paper student saya yang bukan saya sendiri, student saya pun berjaya hantar di Emerald. Okay, ini tajuk dia Environmental Management Accounting Practice and Operational Performance, the Mediating Effects of Information System. Okay, Environmental Management Accounting Practice and Operational Performance, the Mediating Effect of Information System. Okay, yang ni dia punya appendix. Dimasukkan juga appendix, soalan-soalan dia. Jadi dia buat hal yang sama, iaitu memasukkan appendix. Maksudnya ini contoh-contoh artikel penuh, artikel penuh atau artikel penyelidikan yang kita hantar dengan plus appendix. Okey, yang ini pun sama, ini pun student master saya. Okey, dia buat tajuk CSR practice ISO 26000 and performance. Okey, sama juga ada appendix. Okey. Alright, yang sini saya pula bukan di Emerald, tadi kebanyakan di Emerald, saya hantar juga di Taylor and Francis. Pun sama, paper ni Lean Manufacturing Practice ISO 40001 ni dengan environmental performance. So sama juga saya letak appendix. Jadi kalau macam saya ni, saya letak penuh kan, sebab ni contoh full article penuh. Nanti saya tunjukkan, boleh tak saya masukkan sikit je IV saja? Boleh. Jadi saya tunjuk contoh yang IV tu. Okey, ini pun sama saya hantar dekat InDesign. Maksudnya nak sahkan bahawa yang appendix ni bukan satu publisher je, macam Emerald je, tapi publisher Taylor, publisher InDesign pun prefer kita letak appendix. Ini pun contoh satu lagi yang letak kat appendix. Okey. Alright, saya ada pengalaman yang mana yang guys ni tips nak beritahu, kita tulis artikel ni tak boleh panjang-panjang. Tak boleh tulis panjang-panjang. Macam case ni, saya nak hantar dekat Taylor and Francis. Hantar satu artikel asalnya, tapi dia tu jadi dua artikel. Dia suruh pecahkan jadi dua artikel. Okay, paper ni lah, paper ni. Kalau tengok nama jurnal dia, Journal of Industrial and Production Engineering. Yang ni pun sama, Journal of Industrial Production Engineering. Asalnya dua paper ni, Lean Six Sigma Performance Improvement ni dengan Strategic Balance Scorecard ni, saya nak gabungkan jadi satu artikel je. Tetapi publisher ni, dia cadangkan satu lalu panjang, dia suruh saya split jadi dua artikel. Maka jadilah dua artikel. Okay. Jadi itu reason dia nak beritahu kat sini. Kadang-kadang tulis artikel tak perlu terlalu panjang. Kadang-kadang kita hantar panjang-panjang pun, suddenly nanti publisher suruh split jadikan dua artikel. Jadi itu saya nak kongsikan. Tadi yang mula-mula nak beritahu, kalau kita nak hantar artikel penyelidikan, penting kena ada presentation, iaitu table dan figure. Yang kedua, saya nak beritahu tadi bahawa kita boleh hantar full artikel tapi dengan letak appendix. Contohnya soal sidik, soalan temubual, senarai semak, apalagi template dan lain-lain. Kemudian nak beritahu bahawa tulis artikel ni tak perlu panjang-panjang. Walaupun artikel penyelidikan, tapi kepanjangan tu bukanlah jadi satu kepentingan lah. Nak tulis boleh, tapi kalau macam saya nak tulis tadi, so kena pecah jadi dua. Okey, artikel penyelidikan proses. Maksudnya masih lagi artikel penyelidikan tapi dia proses penyelidikan. Maksud dia tidak menjawab mana-mana objektif, tapi itu sebagai prasyarat. Contohlah kan, dekat bab 3, sebelum kita nak buat kajian sebenar, kan ada beberapa analisis yang kita kena buat. So analisis yang kita kena buat sebelum kita collect data sebenar tu, kita panggil sebagai proses penyelidikan, kerana itu tidak menjawab, keputusan itu tidak menjawab mana-mana objektif atau hipotesis dalam kajian. Okay. Alright. Sekejap saya nak beritahu Abang Hanifah ni kat group WhatsApp kita. Send pula dia daripada tadi nak masuk tapi tak dapat.
Okey. Alright, yang ni contoh artikel yang berkaitan dengan proses penyelidikan. Okey, contoh paper ni lah, Sustainable Manufacturing Practice. Okey, nak beritahu ni, confirmatory factor analysis. Okey, nak beritahu ni sebenarnya confirmatory ni. Jadi confirmatory ni adalah proses. Dia tidak menjawab mana-mana objektif kajian saya contohnya. Jadi kenapa kita dan kenapa pula? Dan ianya boleh kita terbitkan artikel. Ha, kan? Ni contoh pula, proses penyelidikan ada appendix. Ha, contoh artikel ni. Artikel ni proses penyelidikan juga. Nampak saya banyak gunakan CFA lah. Confirmatory Factor Analysis buat satu penyelidikan ataupun buat satu artikel. Okey. Tetapi yang ni tema dia ada appendix. Walaupun proses, bila saya dapat confirmatory, saya masukkan appendix juga. Ini jurnal lokal lah. Jurnal dekat UTM, Sains Humanika ni. Okey. Okey. Nak beritahu artikel penyelidikan juga kategori pilot study. Artikel pilot study juga merupakan artikel penyelidikan. Kenapa? Pilot study tetap ada data. Okey, contohnya yang ni, artikel pertama ni. Critical success factor of sustainable manufacturing practice in Malaysia automotive industry. Okey, yang ni responden ni adalah seramai dia collect data 50-26. Maksudnya responden 26 je. Hantar dekat Taylor & Francis, International Journal of Sustainable Engineering. Okey, kenapa saya hantar kat jurnal ni? Sebab saya ada keyword sustainable kat sini. Okey, jadi dengan menggunakan respon 26 atau pilot study pun kita boleh collect data. Sama juga macam ni, ini pun pilot study. Okey, tajuk critical success factor and of corporate social responsibility practice for the Malaysia automotive industry pun sama, pakai 27 orang saja pilot. Ha, maksudnya ni tadi dekat Taylor, dekat InDesign pun boleh. Ha, ni pun sama dekat InDesign. And critical success factor of lean manufacturing, so seramai 50 responden pun pakai pilot study. Okey, ada yang pilot study saya plus appendix. Ha, tadi tak ada appendix, yang ni ada appendix. Ha, ini contoh paper student saya. Ha, tajuk dia critical success factor. Saya memang banyak kali gunakan tajuk critical success factor sebab output kita cuma mean je. Ha, kan? Cuma nilai purata saja. Jadi tak banyak pun. Jadi topik buat deskriptif je. Jadi orang kuali pun boleh, orang kuanti pun boleh. Okey, critical success factor of environmental management accounting practice finding from Malaysian manufacturing industry. So ini ada research paper tapi dia pilot. Ha, tengok ada 60 orang saja. Okey, tapi ada appendix, nampak sikit je. Environmental cost, regulation, safety, commitment dan focus. So ada tiga lah. Jadi ini pun kita boleh tulis artikel dalam konteks paper pilot tapi ada appendix. Kan? Internet tak pun nak okey ke? Ini ramai yang keluar masuk nak masuk . Okey. Ha, ini maksudnya paper pilot yang ada appendix. Okey, ini pun sama yang ada paper pilot tapi banyak sikit sampel dia 105 dan dia juga ada appendix. Okey, ada yang tulis artikel, masih lagi artikel penyelidikan tetapi ada satu research objective. Ada satu research question. Maksudnya saya buat satu artikel, satu research question, satu artikel. Satu objektif, satu artikel atau satu hypothesis, satu artikel. Contoh dia, ini paper ni objektif nombor satu saya masa saya buat doktorat. Satu objektif nombor satu saya jadikan artikel. Ha, inilah. Ni paper dia, paper saya ni critical success factor of Lean Six Sigma for Automotive Malaysia Automotive Industry. So ini objektif nombor satu saya. Ha, just saya nampak merah ni nak beritahu. Kalau saya nak hantar jurnal International Journal of Lean Six Sigma ni, nampak tajuk Lean Six Sigma match dengan nama of journal. Tengok berapa kali perkataan Lean Six Sigma ada dalam saya punya abstract. Nak tunjukkan bahawa pemilihan saya hantar ke jurnal ni adalah tepat. Okay. Kemudian nak tunjuk inilah result saya. Kalau you nak tengok belajar critical success factor ni, keluarkan nilai mean je kan, nilai mean nampak ni. So saya summary kan nilai mean ikut ranking. Kemudian saya buat graf. Graf ni buat ke Excel je. Alright. Ha, ni dekat reference. Ha, saya nak beritahu sikit tips lah. Okay. Kalau you nak hantar jurnal dekat Lean Six Sigma ni, antara tip dia, kalau you nak hantar jurnal, saya pilih nak hantar Journal of Lean Six Sigma, you kena cite Journal of Lean Six Sigma. Contohnya, okay, nampak ni warna merah ni. Ni Journal of Lean Six Sigma, Lean Six Sigma. Barulah orang kata, oh betul lah you buat keputusan nak hantar Journal of Lean Six Sigma. Kalau you tak ada cite Journal of Lean Six Sigma, you tak sesuai hantar Journal of Lean Six Sigma. Nak juga hantar jurnal kat sini, you kena cite dia. Okay, yang kedua, kebetulan Anthony, Jijo Anthony ni adalah ketua editor jurnal ni. Ketua editor dekat Journal of Lean Six Sigma. Jadi saya pun cite Anthony ni. Nampak? Saya cite juga Anthony ni. Dan beritahu juga
Jurnal ni adalah jurnal Emerald. Okey, jadi kebanyakan semua ni. Ini yang pertama, yang warna hijau ni saya garis. Ini paper dekat Emerald. Ini Emerald, ni Emerald, ni Emerald, ni Emerald, ni pun Emerald, ni pun Emerald, ni Emerald. Jadi maksudnya kalau saya nak hantar dekat Emerald, citation saya pun kena banyak di Emerald. Itu point tips kalau nak berjaya. Sebab kita ni selama ni tulis artikel, kita fikir kita je tulis elok-elok, lepas tu hantar proofread, hantar translate, tapi kita lupa yang bahawa publisher ada tetapkan technicalnya part. Ni technical ni, kalau you tak cite journal dia, kan dia kena reject tu. You pula tak cite banyak journal dekat Emerald, nak hantar ke Emerald tapi citation Emerald sikit, tak kena reject. Ini mungkin tip tambahan, chief editor. So kita pun cite chief editor sebab orang yang nak pilih artikel kita dia. Dia lah orang pertama yang akan terima artikel dia. Kalau tengok dekat reference ada nama dia, selaku manusia mungkin ada rasa bagus juga ni, dia cite saya ni. Jadi dia akan proceed untuk next proses, iaitu masuk dekat review ataupun send dekat review. Okey, kita pergi artikel yang nombor dua, adalah artikel berbentuk kajian literatur. Tadi tu namanya artikel penyelidikan, bermaksud artikel tu ada data collection, ada analisis, kemudian dapatlah kita punya result dan juga finding. Seterusnya macam biasalah buat perbincangan dan conclusion. Itu nama dia, tak kisahlah dia full kajian, ambil daripada satu objektif, thesis question atau hypothesis, berdasarkan satu proses ke ataupun satu pilot ke. Jadi as long dia ada data dan result, tu dia kata sebagai artikel penyelidikan. Okey, yang kedua ni artikel yang tak ada data. Kajian literatur yang tak ada data. Okey, dekat okey, kita ingat kita punya tema hari ni, sambil-sambil kita tengok artikel ni, kita refresh balik thesis. Jangan, jadi you all boleh tanya dekat bahagian chatting. Setakat ni chatting kita sepi je, tak ada apa-apa soalan lagi. Okay, you all boleh tanya juga sebab kita akan bincang dua dalam satu sekali jalan lah. Sambil-sambil kita belajar penulisan artikel ni, sebab artikel ni pun datang daripada tesis. Jadi kita boleh belajar dua dalam satu. Okay, kajian literatur ni, kajian literatur ni dia adalah satu kajian yang tiada data analisis penyelidikan sebenar. Maksudnya dia, you tak collect data sebenar. Kalau you nak pakai data boleh, tapi data kajian lepas. Contoh kajian lepas, contohlah kita buat review daripada kajian lepas. Tu boleh lah, tapi bukan data kajian yang sebenar. Okey. Mesti ramai lagi nak masuk tapi tak lepas. Kesian juga Abu Hanifah ni. Artikel ini perlu ada tajuk, abstrak, kata kunci macam biasalah, pengenalan, kajian literatur, meteorologi, perbincangan, kesimpulan, rujukan dalam kiraan. Okey. Untuk kajian literature ni kadang-kadang dia beza sikit. Dia tak sama macam kajian penyelidikan, okay? Kajian dalam penyelidikan, kerana kadang-kadang saya tengok, saya sendiri pun kalau buat kajian literature, saya tak masukkan literature review. Itu pelik dia. Buat kajian literature tapi tak ada bagi literature. So ada intro terus method. Nanti saya tunjukkan beberapa contoh supaya nak yakinkan you all bahawa ada je orang buat kajian literature ni, tak ada outline untuk literature. Dia terus tajuk, okay? Dia terus episode pengenalan. Lepas pengenalan terus method. So dekat pengenalan tu lah dia buat literature sikit. Okay. Alright. Jadi diperlukan teknik. Okay. Orang nak buat kajian literature ni perlukan teknik. Kalau tak ada teknik, dia bukan kajian literatur. Dia kajian general literature. Dia ada satu lagi general review. Jadi general review dia tak ada teknik. Tu beza. Apa beza antara penyelidikan literatur dengan artikel general review? Beza dia adalah teknik. General review tak ada teknik. Kajian literatur ada teknik. Dan sistematik. Okey, contoh kajian literatur yang sistematik ni contohnya SLR. Ni kalau SLR tu, systematic literature review tu kategori kajian literatur. Buat scoping review kajian literatur. Review on analysis, comprehensive review ke lain-lain, as long dia ada teknik, itu kategori artikel kajian literatur. Okey, contohlah ni untuk kita refresh untuk kita punya tesis juga. Okey, biasa dengar kan orang buat SLR, banyak je kursus-kursus postgrad yang berkaitan dengan SLR ni. Okey, contoh saya ambil satu daripada Prisma ni. Prisma ni adalah satu kaedah yang orang selalu cite lah. Kaedah Prisma ni nampak? Dia punya outline, introduction, method. Nampak tak? Mana literature review? Tak ada. Okey, jadi orang buat systematic literature review dalam kes ni, ada yang letak, ada yang tak letak. Itu maksud saya, tapi dalam kes ni tak letak. Dia terus method, discussion and conclusion. So, method ni lah SLR. Method apa you guna? Method SLR. Sebab tu dia cerita method ni adalah SLR. Okay. Lepas you dapat method tu, so you akan synthesize. So, synthesize tu, you akan masuk dekat discussion.
Lepas tu conclude. Kan? So dalam artikel ni ada 13 muka surat lah. Saya summary kan. Ada 13 muka surat, ada 2 table, 1 figure. Okay, rujukan ada 1 page. Contoh artikel ni lah. Ni artikel ni refer kat sini. Kalau you baca tengok slide ni, apa yang saya tulis kat depan ni merujuk pada artikel yang ni. Okay, the key success factor in the focus group discussion with the elderly novice research. A review. Nampak apa-apa bawah tu dia apa? Literature review. So yang ni dia buat SLR. Nampak tak? Ni cara nak belajar lah kan. Kalau yang belum belum tahu pasal SLR, ni secara mudah dia. Merujuk Prisma, okay, kita ada 4 step ni. Dia mulakan dengan identification, kemudian screening, eligibility and include. Pada peringkat permulaan, berdasarkan keyword dan database, dia menemukan sebanyak 373. Seeloknya kat sini kita kena beritahu lah database apa yang kita guna dan kita beritahu juga mungkin dalam paragraf kita tulis apa keyword, berapa banyak keyword dan apa keyword itu dan database apa yang kita guna. Okey, dan juga dia ada additional record, ada 4. Okey, kemudian bila dia buat screening, dia dapat identify bahawa record after duplicate remove. So, antara paper ni ada yang duplicate, so ada N149. Kemudian daripada rekod tu dia screen, daripada rekod tu dia exclude. Jadi tinggal 34. Okay, full text article assess for eligibility. Namun ada juga full text article yang exclude with reason ada 16. Okay, last kali final tinggal 9. Jadi 9 saja artikel yang di mana kajian ini dia include dalam quantitative dan qualitative synthesis. Maksud dalam artikel ni dia ambil 9 artikel ni dia buat synthesis kedua lah. Dua-dua dia buat. Synthesis kuanti dengan synthesis kualitatif. Itu namanya kaedah Prisma 2009 dalam kaedah Systematic Literature Review. Sama juga Prisma yang kedua ni nampak. Yang ni ada LR. Introduction, ada LR, ada method, ada finding, discussion, conclusion. Macam saya sebutkan tadilah, dia unik sikit. Ada yang pakai SLR, tak tulis LR. Tapi yang ni contoh kedua ni, ada LR. Okay. Contoh yang kedua ni, dia bagus sikit. Kerana dia beritahu kat sini, dia kata record identified through database. Siap bagi tarikh lagi bila dia buat searching. So dia dapat tentukan, dia gunakan dua database, iaitu database Corpus dengan database Web of Science. And saya dah share, ingat tak, sebelum kita join cohort, saya ada bagi kan dua database, database thesis dengan database artikel. Dalam tu saya dah tunjuk apa tu Web of Science, apa tu Scopus. Jadi manfaat yang tu. Okey, jadi dekat sini nak beritahu kita ada guna dua database, Scopus dengan Web of Science. So ada dua data ni. Kemudian ada tambahan, additional record ada 5. So jumpa duplicate dan remove tadi yang tinggal balance 834. Kemudian dia buat terus untuk proses screening ni, record screening by title, record exclude, okey ada 9 review, ada 2 protokol, jadi tinggal 823, kemudian ada record exclude sebab ada non empirical, ada AR, apply but not mentioned, not in services, jadi tinggal 227, kemudian full article exclude, jadi last kali tinggal 1001. Cuma kat sini dia buat synthesize dalam kualitatif saja. Macam yang first case tadi dia buat synthesize quanti and quali, tapi yang ni case ni dia buat kualitatif saja. Tapi tadi 9, ni banyak sikit lah, 11 artikel yang dia kena review. Okay, ini contoh-contoh yang dalam gambar rajah penulisan dalam SLR. So dia dapat come out dengan analytical framework component. So component semua ni dia dapat daripada output daripada SLR tadi. Ini pun sama. So daripada you review 1001 artikel, 1001 pula, 101 artikel tadi, you dapat kenal pasti terdapat approach, practice, ada konsep, betul. So semua maklumat ni, you summarizekan dalam table yang terhasil daripada you review 101 artikel tadi. Okay, masih lagi yang contoh lain, saya pergi yang Prisma sebab Prisma ni agak popular dalam penulisan artikel SLR ni. Dia masih menggunakan LR. Nah, jadi ada orang yang gunakan LR, ada yang tak dalam kes yang kedua ketiga ni masih gunakan LR lagi. Okay, ini contoh paper Determinants of 21st Century Skill and 21st Century Digital Skill for Workers, a Systematic Literature Review. Okay, saya nak highlight lagi bahawa kita kalau nak buat paper SLR, bagus juga kalau kita letakkan perkataan Systematic Literature Review. Kita buat SLR. Jadi tuliskan SLR tu dalam tajuk. Macam ni lah sesuai. Okay, paper daripada SAGE ni. Okay, alright, dia punya proses Prisma sama ada 4 ni kan. Daripada 4,266. Okey, jadi lepas tu dia screening yang pertama jadi 2,560. Lepas tu dia screening, dia exclude. Jadi dia tinggal 339 full text article. Kemudian ada yang tak dapat, sorry, full text article exclude with reason. No skill lah apa dan semuanya. Jadi dah last 154. Yang ni pun dia buat synthesize dalam kualitatif.
Okey, selain daripada Prisma, kita ada juga kaedah SLR gunakan Denier and Trenfields. Denier and Trenfields. So yang ni sama juga ada LR, Method Finding Discussion. Okey, teknik ni contoh saya ambil gini di paper The Impact of Higher Education Institution on the Sustainable Developments. So dia kat sini digunakan proses, ada 5 consultative, iaitu question formulation, location study, study selection and evaluation, analysis and synthesis, report and apply the result. Jadi sama juga macam tadi, dibuat synthesize juga di hujung, cuma last kali dah tulis, di highlight tambahan report and apply the result. Itu tambahan beza dengan Prisma, Dyer and Trenfield tu tambah report and apply the result. Jadi proses dia, ini adalah proses-proses dia. Yang pertama dia come out dengan framework. Kan penting kan dalam penulisan artikel kena keluarkan framework. Okay, alright. Ni paper Dyer and Trenfield lagi. Paper Systematic Literature Review on the Uncertainties and Cross-Docking Operations. Okay, dapat kat bawah tu kan. The paper type literature review. So, saya tunjuk macam tu je lah kan. Ni paper juga Systematic Literature Review. Paper Interconnected Business Model ni. Kat bawah tu tulis literature review. Okay, ni lupa flowchart dia berdasarkan Denier and Trenfield tadi ni. Okay, ni nampak ni. Ni contoh-contoh appendix yang kita boleh buat berkaitan dengan empirical study. Empirical study. Ni contoh-contoh appendix yang dalam artikel yang boleh buat. Memang saya dalam plan lah, saya tak tahu bila. Saya ni banyak tulis apa-apa dalam buku saya plan. Tapi plan tu tak ada. Jadi saya memang nak saya nak kumpul bahawa jenis-jenis appendix yang ada dalam artikel supaya awak belajar, oh appendix macam ni pun boleh, appendix macam ni boleh. Macam kita dah try dua kan, tadi soal sidik ataupun set-set instrument. Oh rupanya table macam ni yang kita belajar buat dalam literature review itu pun boleh masuk ke appendix. Tapi tiga je lah, study context, actor ni yang discussion ataupun finding, kemudian method dia. Jadi ada tiga ni kan. Ini bukan discussion eh, dia actor discuss involved in this study. Dia buatlah, kita terpulanglah pada kita nak letak sini. Mungkin saya nak letak teori, method, finding pun boleh juga. Terpulang pada kita lah. Tapi yang ni boleh masuk dekat bahagian appendix. Okay, systematic literature review yang lain-lain. Ni dimension of organizational performance review. So last kali dia beritahu ni methodology dia. Start pada outline research question. Saja nak tunjuk lah. Sebab SLR ni macam-macam teknik dah ada dah. Macam-macam scholar yang buat. Jadi saya nak tunjukkan kepelbagaian. Jadi bagus untuk kita penulisan tesis. Nanti yang kata kenapa tak pakai Prisma? Kenapa pakai Denier and Trenfield? Jadi dia just nak tunjuklah apa kelebihan dia. Macam ni. Outline, research question. Okay, sorry. Kemudian dia identify, evaluate, data extract, lepas tu summarize, interpreting, finding. Okay, ini result dia. Inilah gambar rajah ni. Yang lukiskan gambar rajah conceptual framework ni lebih kurang. So conceptual ni framework ni datang daripada dapatan daripada SLR. Lepas dia buat SLR, dia dapat keluarkan satu conceptual. Macam banyak yang buat presentation yang setiap hari Ahad kita tu ada yang bentang progress dia kan, ada dia punya flow. Dia buat dulu SLR, lepas SLR tu baru dia come up dengan conceptual untuk dia punya kajian. Dalam kes ni inilah conceptual untuk organizational performance. Okay. Okay, next, systematic literature review ada jenis ihwadati. Ini jenis ihwadati. Tadi Prisma, Denier and Trenfield, ini ihwadati pula. Okay, yang ni sama, ada literature review juga, ada method, result, recommendation, conclusion, implication. Tapi banyak ni, page dia 33 muka surat. Ini jadi beza ni, SLR ni boleh jadi muka surat ni sikit dan menjadi muka surat yang jadi panjang. Ada yang dalam koleksi saya, SLR jadi artikel dia beratus-ratus. 100 lebih muka surat. Okay, systematic literature review on the Syariah governance mechanism and firm performance in Islamic banking. So ni daripada Amara literature review. Okay, ini step dia untuk ihwadati. Okay, step pertama dia buat initial assessment of literature. Nampak dia mulakan dengan literature. Lepas tu kena dapatkan primary body literature. Okay, step tu eliminate duplication. Lepas tu dia buat filtering. Konsep sama je, cuma beza kat sini ada result and discussion, recommendation and future research conclusion. Benda sama juga, benda ni lah synthesize lah. Tapi ini kaedah ihwadati. Ihwadati ni kaedah baru sikit lah. Macam Prisma tadi awal-awal kan, ni ihwadati 2019. So approach ni antara yang terbaru. Saya tak kisahlah guna ihwadati ke, Denier and Trenfield ke, Prisma ke, tiga-tiga tu adalah kaedah yang gunakan dari SLR. Walaupun Prisma tu agak lama sikit berbanding ihwadati, tapi dari segi numbers paling banyak orang guna untuk publication setakat ni adalah Prisma lah. Tapi numbers untuk Denier dengan
Iwahdati ni dah semakin meningkat juga. Okay, ni antara result-result yang dapat ni, nampak appendix. Oh, appendix macam ni pun boleh kan? Okay, key terms use. So, apa key ataupun keyword dia gunakan dalam proses pencarian? So, ni dia gunakan untuk dependent variable, dia pakai performance, profitability, efficiency, zakat, zakah. Independent, pakai syariah governance, syariah supervision, Islamic governance, syariah board dengan syariah committee. So, 5 keyword digunakan untuk IV dan 5 keyword untuk KDB. So, keyword dia macam ni pun dia boleh masukkan dalam bahagian appendix. Ini contoh-contoh appendix yang lain. Alright, okay. Seterusnya, systematic review. Ha, nama dia bukan systematic literature review tapi systematic review. Saya nak beritahu bahawa dia ni sama je. Ada orang tulis artikel systematic literature review, ada tulis systematic review. Okay. Alright, dia punya conclude, dia punya outline seperti macam biasa, intro, LR, method, discussion, future research and conclusion. Okay, dia ada macam ni lah, digital transformation, a review, synthesize. Sebab kita bila buat SLR, memang synthesis memang kena buat. And opportunity for the future research. Tapi topik ni menarik. Kalau siapa nak buat SLR, boleh juga pakai tajuk ni, selain pakai tajuk systematic literature review. Kita masuk topik kita, titik dua petindih, a review. Ini kita buat, buat sama je, copy je. A review, synthesis and opportunity and future research. Okay, ini kita boleh hantar juga artikel berbentuk literature review. Okay, next. Biasa dengar kan scoping review. Scoping review ni tapi digunakan kaedah Prisma. Tapi scoping review ni kadang-kadang dia tak buat synthesis. Dia sampai dekat last kali tu eligibility, sampai situ je. Dia tak buat synthesis. Okay, ini contoh paper scoping review kan. Okay, dia tulis ramai orang, 17 orang. Jadi, authors ramai tak ada masalah sebenarnya. And kat sini ada berapa authors? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 9, 10, 11, 12. Okay, yang ini paper yang berkaitan dengan scoping review. Juga duduk bawah literature review sebab ada teknik. Okay, ini proses dia. Mula dari rekod berapa database. So, dia gunakan berapa database kat sini. Okay, dia ada data duplicate. Ini kan cara Prisma kan. Okay, foto record, abstract ada berapa. Lepas tu buat full text. Ada yang dia exclude. Full text consideration. Lepas tu dapat full text PDF. Study include review. Right, mana synthesis? Kan ni namanya scoping review. Tak ada synthesis. Ada sampai sini je. And, okay, review on analysis. Lain-lain lah kan. Lain-lain yang bukan SLR. Tapi kita kategori bagi literature review juga. Sebab dia guna teknik. Macam ni lah. Evaluation, information, dynamic over social network, a review, a comprehensive review, and a review laser engineering, net shaping lens, bibliometric analysis. Bibliometric analysis pun saya letak bawah literature review sebab dari teknik. Okay, macam paper ni. Okay, walaupun dekat Emerald tulis ni general review, tapi saya kategorikan sebagai literature review. Jangan gaduh lah bab ni eh. Kita rasa dia literature review tapi last kali Emerald letak sebagai general review. Takpelah, jangan gaduh lah. Itu mungkin ada pandangan dia. Pandangan saya sebab bibliometri dan analisis. Sebab nampak ada macam ni. Ada pakai Voss Viewer software. So bagi saya dia ada teknik. So ada teknik tu letak kat literature review pada pandangan saya. And, so ini adalah contoh bibliographic couple cluster. Okay. Bibliometric content analysis pun saya kategorikan sebagai kajian literatur. Okay, ini contoh sustainable manufacturing, bibliometrics and content analysis. Jadi, dia sama macam SLR juga. Ramai orang cuba nak buat SLR dan bibliometrics dan content analysis ni, dia tengok bidang-bidang yang masih lagi belum orang cover. Macam ni, macam saya bidang sustainable manufacturing, dah kena kebas lah maksudnya. Dah ada orang buat si Yogesh Bhatt ni. Ini buat ni pun kira awal juga ni 2020. Kalau saya nak buat paper ni juga, saya tunggulah 2025 ke, nak bagi nafas baru, okay boleh buat. Okay, ini dia punya protokol dia untuk bibliometrik. Siapa nak tahu pasal bibliometrik, ni salah satu protokol dia. Okay, daripada document selection, kemudian kita buat bibliometrik analysis, kemudian kita buat multivariate analysis, kemudian buat content analysis. Okay, ini contoh key step dia dan ini adalah key outcome dia. Ini outcome yang kita dapat daripada menggunakan kaedah bibliometrik study. Inilah result-result yang kita dapat dengan penggunaan bibliometrik study tadi. And, jadi kita dapat tahu lah kasih similarity index for capability development for environmental performance paradigm. Okay, ini kita punya comprehensive framework yang terhasil. Framework yang terhasil daripada kita punya bibliometric study tadi. Ini sustainable manufacturing dia. Yang ini dia punya bagian advancement dia, conceptual dia dan ini adalah outcome dia. Okay, paper yang seterusnya adalah artikel conceptual. Saya terus je eh. Selagi tak ada soalan dekat bahagian chat, saya terus-terus je lah supaya bahagian ni kita nak faham jenis artikel supaya lepas ni kita akan faham
Bila saya cerita pasal outline, tesis lagi, pindahkan daripada tesis kepada artikel, kita faham. Oh ni, ni lebih kurang macam tak ada data ni. Bab satu kan tak ada data. Bab dua kan tak ada data. Bab tiga kan tak ada data. Jadi bab satu, bab dua, bab tiga tu boleh tulis artikel. Bab tiga ada pilot kan. Bab tiga lain sikit lah. Bab tiga dah ada finding juga. Dan bab tiga tak ada finding pun ada. Jadi contoh yang paling ketara bab satu, bab dua. Jadi boleh bab satu, bab dua tu buat paper literature review tadi. Ataupun terus paper yang seterusnya adalah paper artikel conceptual. Eh, lain ke paper literature review dengan conceptual? Lain. Beza paling ketara, conceptual lepas you review. Okay, boleh tak saya pakai SLR mula-mula lepas tu pakai conceptual? Boleh. Ha, ada yang tak pakai SLR, lepas tu dia buat paper conceptual. Ada yang pakai, mula-mula dia pakai SLR, lepas tu dia conceptual. Beza paling ketara conceptual dengan SLR ataupun literature review tadi adalah adanya proposed framework. And last kali lepas macam biasa kan kita punya thesis. Review, propose theoretical framework lah, propose conceptual framework lah, propose model lah, propose system lah. Eh? Jadi itu bila you proposekan gambar visual framework tu contohnya, itu dah jatuh paper artikel conceptual. Walaupun step awal dia buat SLR. Jadi ini paper literature review lah sebab ada SLR. Okay. Tapi kita tengok yang hujung sekali. Last sekali jadi apa? Jadi framework. Ini di paper artikel conceptual. Kalau dia tak ada framework, di paper literature review. Tapi bila dia ada proposed framework tu, dia dah jadi paper conceptual. Okay. Okay, paper jenis paper conceptual ni adalah satu kajian conceptual yang tiada data. Analisis penyelidikan sebenar. Maksudnya dia bukanlah satu kajian yang macam artikel penyelidikan yang kena kumpul data. Okay, artikel ni perlu ada tajuk, abstract, kata kunci, pengenalan, kajian literatur, metodologi, cadangan model dan kerangka. Perbincangan, kesimpulan, rujukan dan lampiran. Artikel konseptual diperjelaskan saling berkaitan. Biasalah orang buat paper konseptual ni berdasarkan ada hubungan, ada pengaruh, ada tema. Okay, artikel konseptual juga boleh dikemaskan dengan rajah dan jadual serta dilampirkan di appendix. Jadi boleh juga kita gunakan kajian conceptual dekat appendix. Walaupun bukanlah wajib tapi boleh consider kalau nak letak. Okey, antara jenis dalam kajian conceptual adalah conceptual literature, artikel conceptual, conceptual full model, conceptual single hypothesis, single objective dan research question dan juga conceptual commentary. So ni semua jenis-jenis kategori artikel conceptual. Okey. Okey, artikel conceptual ataupun conceptual artikel ni contoh artikel macam ni lah. Eh, satu artikel ni dia punya outline dia start intro, okay, concept, conceptualization, review, new definition, empirical example, conclusion. Okey, dia punya proses dia punya artikel contoh, sorry. Dia punya journal dia adalah innovation. Dia punya tajuk innovation ecosystem, a conceptual review and new definition. So dia nak cerita tentang, dia nak review konsep dengan definisi lah. Okey. Tapi dia buat, ni dia punya gambar rajah, tapi dia buat SLR dulu. Dia buat SLR dulu lah. Dia buat teknik SLR dulu, kemudian baru dia keluarkan dia punya gambar rajah ni tadi. Kan? Jadi dia ada teknik SLR tapi dia lepas tu dia propose. Kan? Dia keluarkan komponen ni, komponen team ni nampak. Dia dapat ni penghasilan daripada di paper ni lah, conceptual ni. Okay? Okay, dia boleh buat juga macam nak buat gambar rajah lain pun boleh. Tapi dalam bentuk macam ni pun jatuh dekat conceptual. Okay. Okay, next paper conceptual literature. Dia ada introduction, LR, conclusion. Dia tak ada method. Dia tak ada method, dia tak ada discussion, dia intro, LR, conclusion. Tiga je. Paper dia macam ni. Grand narrative for sustainability mobility, a conceptual review. Dekat civil tu dia review je. Tapi kat sini sebenarnya paper dia berbentuk conceptual. Kenapa saya katakan conceptual? Sebab dia ada gambar rajah dia. Ataupun ni, keyword dekat sini pun ada conceptual dia. Okay, cuma saya tak letak lah gambar rajah conceptual dia. Ini artikel conceptual juga, dia ada outline dia, introduction, a critical review, conclusion. Okay, ni paper dia, ni paper yang menarik. Paper yang paling, paper ni kena ada, kita kena simpan lah. Contoh-contoh artikel macam ni kena simpan. Nanti saya akan bagi Google link drive, Google Drive link. Nanti you tengoklah full paper dia. Okay, tajuk artikel ni saya suka. A proposed human resource management model. So dia nak propose human resource management model for zakat institution in Malaysia. Eh, jadi simple, dia gabungkan aspek human resource management dan juga zakat. Okay, ini paper conceptual paper, nampak? Paper type conceptual paper. So dia keluarkan, pertama dia keluarkan ini adalah apa ni, model-model
dia nak beritahu lah kritikal dia, ini yang model dia ada lah dalam HR. Yang dia nak propose yang ni, ha, nampak? Dia kawal tu source author own. Jadi dia proposekan gambar rajah model ni kan, sebagai dia punya paper conceptual. Maksudnya dia tak ada data. Dia buat, lepas dia buat literature review, tara, dia proposekan dia punya HRM dengan zakat model tu. Okay, next paper conceptual. Yang ni pun dia punya outline dia, intro, propose model, propose parameter, conclusion. Dia tak ada literature review. Lepas intro, mungkin dalam ni dia combine sekali dengan literature review. Kemudian dia propose dua benda ni, propose model, propose parameter, lepas tu conclusion. Contoh paper ni lah, propose model for unit trust, wakaf and parameter for the application. So, paper ni boleh tulis orang Malaysia, yang tadi pun orang Malaysia. Okay, ni dia punya, dia propose yang awal, conceptual framework for unit trust wakaf model. Okay, itu figure 1 dia. Next figure 2, dia keluarkan lagi propose, dia keluarkan first propose model unit trust model. Lepas tu figure 3, dia keluarkan wakaf muakkad model. Kemudian dia keluarkan pula propose cash wakaf model. Okay, kemudian seterusnya figure 5, dia propose lagi untuk wakaf dividends. Kemudian dia propose lagi wakaf for off the management fees. Okay. Kemudian dia propose pula yang terakhir. Lepas propose model, dia propose parameter pula. Ha, so dia tunjukkan propose parameter. Jadi paper conceptual ni kita boleh propose model, propose framework, propose parameter dan lain-lain. Okay, next paper article conceptual, dia ada introduction, LR, conclusion, limitation, suggestion and future research. Macam ni lah, the problem of fear of TQM cause consequence and reduction method. Okay, untuk artikel macam ni, kadang-kadang nak bila kata conceptual ni macam-macam bentuk. Conceptual dalam bentuk table pun ada. Ha, paper ni tunjukkan conceptual dalam table. Ha, table macam ni. Ha, dia keluarkan komponen, konsep dia dapat keluarkan tiga komponen ni. Ha, ni cause of fear. Kenapa orang nak implement TQM ni? Apa cause of fear dia? Ha, jadi, boleh juga untuk conceptual tu dalam bentuk gambar, gambar rajah. Okay. Artikel konsep, ini dia punya outline, intro, big picture, background, a new framework example. So dia punya proses kan ni, tajuk dia sorry, collective hybrid intelligence toward conceptual framework. Okay, apa yang saya bedah ni, so kau nampak idea lah untuk kita punya thesis. Kalau you nak lukis gambar rajah figure, ni contoh ni paper ni, menarik dia kat sini, nampak ada trace. Ni kat ni adalah bahagian general internal workflow, jadi nampak tak lukis gambar rajah. Dia ada dua perkara. Yang pertama ada task management. Yang kedua adalah agent management. So dia tengokkan dalam task management ada requirement, analysis, resource specification, task decomposition, task allocation. Last kali keluar result, aggregation and integration. Sama juga agent management, dia ada agent profiling, agent selection, agent recruitment. Yang menariknya, dia tunjukkan keterkaitan antara dia orang dua ni. Selain daripada anak panah direct dalam internal dia, so dia tunjukkan contoh macam research and specification, dia ask for info pada agent profile, dan agent profile akan bagi agent info and capability. Untuk task allocation, dia bagi dua. Okay, task management akan bagi kriteria for agent selection dengan task assignment, dan kemudian agent recruitment akan bagi generate output and kepada task management. So, saya nak tunjukkan perkaitan associate ni pun boleh kita tunjukkan dalam gambar rajah konsep, conceptual. Okay, next, ethical conceptual yang lain, intro method. So dia tak ada LR, dia ada intro method, requirement, research design, theory, typology and conclusion. So ini paper eh, paper yang yang tajuk dia buat artikel lah. Design conceptual article for approach. So ada four approach untuk design conceptual article. Okay, next, yang ni paper-paper lain lah. Yang ada, ni paper saya sendiri lah, saya punya step macam ni. Introduction, LR, propose model, conclusion. Saya empat step je. Ini paper-paper saya lah. So paper saya tu memang ni lah step dia. Intro, LR, propose model, conclusion. 4 step. Jadi dalam paper saya memang saya suka presentation, sebab saya tahu memang publisher suka. Saya akan masukkan table. Okay, bila masukkan table, boleh last sekali tu boleh masukkan saya punya propose framework. Inilah propose framework dia, yang ada hipotesis dan sebagainya. Ini namanya kita boleh publish kita punya full model ni sebagai paper conceptual. Okay, saya tunjuk paper-paper yang lain lah eh. Yang ni pun sama paper saya ni. Okay, ni paper ni. Saya buat table dulu. Lepas tu propose. Sama je. Ni semua saya terbit kat InDesign. Okay, ni pun sama paper saya juga. Okay, ada table-table dan kemudian ada propose. Okay, ni pun sama. And paper saya ni juga. Sorry, ni paper student saya. Eh? Jadi, dia akan masukkan table dulu. Okay, kemudian dia propose full model dia. Ni nak contoh propose full model lah. Okay, yang ni pun sama.
propose ada table, lepas tu okey, yang ni lain sikit. Yang ni consider dia satu hypothesis, satu propose model. Maksudnya saya ada saya ada 14, katalah saya ada 14 hypothesis. Saya boleh buat 14 paper propose framework atau propose model. Ini contohnya ada satu hypothesis dia. Okey, paper ni ada satu hypothesis dia, sebelum tu letak table dululah. Kemudian nampak H1 satu je. Satu objektif, satu research question atau satu hypothesis boleh buat satu artikel conceptual. Bukan satu je, banyak kali saya buat. Ini pun sama, paper ni in the science, okey saya proposekan satu. Ini yang saya menyampaikan ni. Intro LR, propose model, dapat result. Okey. Dapat result pula. Conclusion, lepas propose model, conclusion. Ini pun sama, paper ni, okey, ini masukkan table dulu, kemudian propose model. Paper ni pun sama. Okey, mula-mula ada table, kemudian propose model. Ini namanya conceptual model pula. Ini contoh-contoh paper yang kita boleh hasilkan dalam artikel berdasarkan paper conceptual. Okey, ini artikel conceptual kategori yang berikutnya, commentary. Ini commentary. Commentary ni macam contohlah paper ni, paper STEM ni. Conceptual framework of STEM based on the Japanese subject principle. Okey, dia buat kan. Saya suka, saya suka. Kalau paper orang Jepun memang saya suka baca framework dia. Memang saya suka baca framework dia. Jadi, very simple framework dan tunjukkan keterkaitan STEM itu sendiri, science, technology and mathematics. So, dia ada design process. So, dia ada design, build, test. Kemudian dia ada need to know. Okey, kemudian ada need to do engineering, tengok color gelap dengan color cerah. So, kalau science ni dia thinking, explore, theory atau law. Technology, thinking to optimize systematic. Mathematics, thinking with number of symbol. Bawah tu tulis perspective and thinking. So, gambar rajah framework ni adalah commentary, paper commentary daripada conceptual. Dia keluarkan conceptual framework lah. So, ni conceptual framework dia. And critical review. Ni jatuh kat paper conceptual juga. Kerana jadi last kali dia critical review tapi dia jadi conceptual model. So, saya kategorikan sebagai paper conceptual jugalah. Ini conceptual dia keluarkan. Dia keluarlah. Ni kita belajar cara melukis ni. Contohnya. Dia keluarkan ni paper tentang exclusion from social relation for older people. So ada individual risk factor, social relationship, psychological resources, digital outcome. Ni social culture, social culture ni. Social culture, social structural and environmental context. Ni nama dia conceptual lah. So conceptual, kategori paper conceptual. Okay. Ni saya tulis general review. Lepas tu kat atas ni saya tulis artikel conceptual sebab dia ada dua kategori. Jadi saya letak dia kategori conceptual lah walaupun publisher kategorikan sebagai general review. Ni contoh paper ni kan. Sebab apa? Paper Ahmad Syukri Yazid ni, Sophisticated Strategy Information System ni, sebab dia come out dengan theoretical research framework. Jadi bila ada framework, saya letakkan sebagai conceptual tapi artikel ni letak sebagai general review. Tapi kalau tanya saya, lebih sesuai dekat conceptual lah sebab dia ada framework. Sama ni juga, paper ni saya letak dua-dua. Dia artikel konsep ke general review sebab ada dua kategori yang sama. Tapi memandangkan paper tu ada framework macam ni, jadi saya kategorikan sebagai conceptual framework. Okay, sebelum saya pergi artikel general literature, kita dah cover tiga artikel lah. Artikel bersifat penyelidikan, artikel bersifat literature review, artikel bersifat conceptual. Tengok menyala dekat chat, lega saya. Ingatkan tak ada soalan? Ada dah soalan. Okay, artikel yang banyak-banyak makcik buat tu guna satu propose model eh. Yelah, daripada satu full model, saya pecah-pecah-pecah kan jadi banyak artikel. Ke propose model tu kena buat banyak juga. Okay, nanti kalau nak minta boleh ke artikel propose model conceptual yang makcik tunjukkan, boleh. Maksud dia, saya punya thesis, saya ada full model. Dalam full model tu katakanlah ada 10 hypothesis. Jadi saya tunjukkan tadi, okay, you boleh buat satu artikel, proposekanlah 10 hypothesis tu sekali. Tapi sayanglah, sebab saya dah tunjuk dah cara yang berikutnya bahawa satu hypothesis, satu artikel. Satu. Jadi maksudnya kalau ada 10, you ada 10 artikel. You ada option. Nak terus publish semua sekali langsung atau akan keluar sikit-sikit. Kalau tanya saya, dalam keadaan sekarang ni, better you keluarkan sikit-sikit lah. Kalau macam saya awal-awal dulu, macam mungkin saya tak fikir panjang lah. Dalam literature ni, propose conceptual, terus buat artikel. Tapi lately ni, saya tengok keadaan lah, tengok topik tu. Kalau topik tu macam dah banyak orang cover, saya letak full model. Tapi kalau kata benda tu rare lagi, benda tu baru, saya buat single hypothesis, jadi satu paper propose model. Paper base tu macam mana ya? Adakah dari kategori dalam konsep atau yang lain? Okay, paper base macam mana? Boleh tak cerita Salih, paper base tu apa? Saya nak kena tahu juga paper base tu apa, bidang apa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Macam ni, dulu pernah SV saya, dia suruh buat, jadikan saya punya paper tu, saya sebelum saya nak hantar saya punya paper lah kan, artikel, dia suruh buat paper base. Dia kata pecahkan jadi paper base. Itu istilah-istilah orang kuali tu. Saya nak tahu apa maksud base bagi dia tu? Literature, you stage kat literature review ke? Ada data ke? Macam mana? Itu saya tak pastilah. Tapi dia kata jadikan sebagai paper base. Tapi saya buat fully quanti waktu tu. Okay, ni macam ni. Paper base tu tak ada kategori. Tak ada nama paper base sebenarnya. Sebenarnya dalam kategori kat Science Direct ke Emera, kita tak ada nama istilah paper base. Cuma mungkin bahasa-bahasa orang ni lah paper base ni maksudnya adakah dia paper, ni kategori. Adakah ada paper base tu bermaksud conceptual ke, dia literature review ke, dia general review ke. Jadi paper base tu saya tak tahu, ni mungkin bahasa-bahasa bahasa-bahasa sembang ni, bahasa-bahasa kedai kopi. Jadi saya tak jelas sebab setahu saya memang tak ada kategori nama paper base. Oh okey. Ataupun mungkin maksud saya punya SV tu suruh pecahkan saya punya kepada satu-satu. Contoh, dia pecah lah. Pecah. Jadi pecah tu nanti dia jadi macam contohlah satu objektif, satu artikel. Contoh kan. Pecahkan objektif jadi satu base mungkin. Saya buat macam tu. Boleh, tak ada masalah. Tapi komen tu. Boleh. Itu saya nak tanya doktor tahu. Lepas tu saya katakan tadi, satu objektif boleh buat satu artikel. Satu research question boleh buat satu artikel. Kalau orang kuanti, satu hypothesis, satu artikel. Okey, terima kasih doktor. Okey, sama. Alright. Okey, tak apa ya. Slide ni saya bagi nanti. Saya bagi. Slide ni saya bagi. Sekejap lagi saya bagi. Sekejap lagi break kan saya bagi. Kemudian nanti yang full artikel pun nanti saya bagi. Dia bagi dalam untuk Google Drive link. Okey, apa sekarang kita nak faham tau. Ni sebagai kita punya basic dulu. Lepas kita faham semua ni baru saya nak pergi yang strategi untuk pindah daripada thesis jadi artikel. Ni faham ya? Setakat ni boleh follow ya? Artikel penyelidikan, apa tu artikel literature review, apa tu paper conceptual, kita pergi nombor 4. And artikel general literature. Apa beza artikel literature ni? Dia sama macam conceptual, sama macam literature review, beza dia tak ada teknik. Beza dia tak ada conceptual. Dia konsep dia santai je. Ini paling cowboy lah. Paling relax. Tak ada teknik, tak ada conceptual. Cerita je. Itu namanya general literature. Jadi tu je konsep dia. Sebab banyak dalam artikel ni pun saya tak tahu nak kongsi apa. Sebab dia tak ada table, kadang-kadang tak ada figure, tak ada apa. Dia review je. Tapi kalau tanya saya sebaik-baiknya, come out lah table ke sikit. Janganlah tak ada langsung kan. Tapi memang sifat general review ni tak ada table, tak ada apa dia. Jadi paper ni sekarang saya tunjukkan title je lah. Sebab macam tadi boleh tunjukkan appendix, tunjukkan gambar table, figure, apa lagi. Conceptual, tapi paper article literature review ni review je. Kan? Jadi kalau ikutkan dari segi demand ataupun chances untuk terbitkan artikel ni, semua diraihkan. Tapi dari segi kepayahan, nombor satu paling payah artikel penyelidikan, kedua payah adalah literature review, ketiga kepayahan adalah conceptual, yang keempat adalah general literature. So general literature lagi santai lah. Contoh je paper yang macam ni, saya cerita intro dulu. Dia tidak ada data dan dia tidak ada analisis penyelidikan sebenar. Oleh artikel ni perlu ada tajuk macam biasa, ada abstract, kata kunci, perkenalan, kajian literature, meta, perbincangan. So ini pun subjektif, ada yang literature review tu ada tiga step je. Intro, LL, conclusion. Okay. Jadi ada tidak semestinya perlukan teknik, so tak perlukan teknik. Saya letaklah tidak semestinya, takut pula nanti ada satu ada yang kata ada. Jadi saya letaklah tidak semestinya. Tapi ikut saya kalau tak ada teknik tu memang general lah, kalau ada teknik tu tu memang kategori literature. So ada paper-paper lah. Ini subjektif juga. So macam saya bibliometric analysis saya letak bawah literature, tapi ada yang kata bibliometric ni bawah general review. So saya tak nak gaduh, saya letak jugalah antaranya. Okay, content analysis pun sama. Ada yang kata letak literature review bukan general review. Sama juga critical review. Bagi saya simple, saya tengok presentation. Kalau dia buat bibliometric tapi cerita teks dia, dia general review. Tapi kalau dia buat bibliometric, saya ada something presentation, dia kategori sebagai literature. Okay, general literature atau general review, contoh paper ni kan. Dia punya basic simple je. Background, discussion. Dua je outline dia. Kan? Ni contoh paper lah, Coronavirus Disease 2019, a literature review. So dia review lah.
So dia review tapi dah letak table lah. Ini dia buat summary simptom kajian lepas. Dia review 3 kajian lepas. Okay, dia review 3 kajian lepas, takkan table. Okay, ni general review. Dia ada, dia tak ada literature. Nama je review tapi tak ada literature. Dia ada method, discussion, conclusion. Ha, contoh paper ni lah. Industry 4.0. How is defined from social technical perspective. Okay, ha, kemudian dia letak cloud of 50. Ha, ni masuk cloud 50, dia buat cloud. Tag cloud je. Ha, okay, ni general review. Dia ada LR. Intro, LR, method, conclusion. Ha, paper ni development of communication and sport China based mapping knowledge information visualization. Tapi dia ada gambar rajah ni, ha, trajectory. Ha, cuma kita kata kat sini mungkin dari segi presentation. Ha, jadi dia jatuh dekat general review juga. General review dia ada intro, method, result, discussion, conclusion. Okay. Jadi ada juga general review ni yang consider dia sepatutnya dia tak collect data sebenar lah. Ha, jadi kalau kata result ni based pada review lah kan. Eh, jangan terkejut pula, ada result. Result daripada literature review. Ha, bukan result daripada kajian sebenar. Okay, ni contoh paper yang berkaitan dengan family role, challenge and need, caring and traumatic brain injury. Nampak kat bawah tu eh, paper type general review. So paper ni saya tak letak lah eh, sebab dia review je. Okay, sama juga paper ni general review and intro LR method result discussion, healthcare service quality measurement model review. Ini semua paper-paper review lah. Okay. Jadi itu contoh-contoh paper-paper review lah. Ini semua paper review. Okay. Alright. Ini pun nanti kita akan bedah lah paper-paper review ni. Okay. Okay. Kita pergi artikel yang kelima. Eh, saya ulang balik, paper journal review ni dia dia review je. Dia tak ada teknik. Dia tak perlu propose model atau conceptual. Okay. Yang kelima. Artikel ni special sikit. Nama dia short communication. Artikel ni boleh ada data sebenar. Maksudnya kita collect data sebenar macam masa buat research. So dia dapat result discussion dan boleh juga tanpa data. Jadi artikel short communication ni nama dia adalah artikel yang ada, boleh ada data, tak ada data pun tak apa. Tapi dia pendek. Dia tulis satu muka surat, dua muka surat. Itu jadi nama dia short communication sebab dia tulis satu atau dua muka surat dia. Okay. Nanti sesi petang nanti saya akan buka lah full artikel supaya kita dapat tengok realiti dia. Hari ni pagi kita nak belajar konsep dulu. Belajar konsep. Oh, rupanya kita terdapat beberapa jenis artikel. Artikel penyelidikan, artikel literature, artikel conceptual, ada journal review, ada short communication. Okay, short communication ni dia ringkas, pendek tetapi padat dan mudah difahami. Saya ulang balik, dia boleh ada data, tak ada data pun tak apa. Okay, short communication tu adalah lain lah. Semua yang lain-lain tu saya kategorikan sebagai others. Lepas short communication, saya letak satu lagi adalah others. Okay, short communication ni macam ni. Paper ni ada yang panjang outline ni, ada yang tiga muka surat kan contoh ni. Dia ada background, ada method, ada result. Ini ada result ni kemungkinan besar adalah yang ada ada data. Contohnya ni, an alumni study of master in international health. Ni tiga muka surat eh. Lupa nak bincang. Dia tiga muka surat, reference ni pun tujuh je. Bukan tujuh muka surat kan, tujuh je reference dia. Simple je maksudnya tiga muka surat. Okay. So ni topik dia, an alumni study master in international health. So dia adalah result dia. Tapi result dia deskriptif je. Dia kata kat sini adalah alumni master degree international health, reason for join the program. So lah reason for join the program, the outcome the program, study of the after completing the program. So ni je. Tunjukkan table ni je. Boleh publish paper short communication. Okay, short communication ni banyak. Ada yang short communication jangan terkejut. Ada yang tujuh muka surat juga. Reference ni satu page. Tapi dia kategori short communication, nampak tu dia sini. Short communication, kan? Adapting scenario climate adaption, practitioner perspective on the popular plan. Kita jangan pening-pening tau. Saya ni research article ke, literature review ke, journal review ke, short communication ke, conceptual, jangan fikir. Yang tentukan bukan kita, publisher yang tentukan. Bukan kita yang tulis ni short communication. Ini semua kerja-kerja editor journal lah, kan? So dia keluarkan cloud juga, kan? Cloud ni, kan? Okay. Dia keluar kira-kira cloud pula untuk yang question number 2. Okay. Okay. Ada short communication lagi best. Tak ada outline langsung. Eh? Tak ada outline? Tak ada. Ini contohnya artikel ni. And COVID-19 for predatory case in Malaysia. Dia tak ada outline tapi dia adalah table macam ni. Ni demographic clinic case. Dia cerita lah ada 4 case dekat Malaysia pasal COVID. Dia buat screening kan, dia compare 4 ni. Swab result dia, demographic based pada clinical data dengan swab result. Okay, short communication. Tapi ada banyak. Ada intro, sample, data, empirical dengan result. Okay. So kat sini tiga muka surat. Reference ada 9 je. Okay. Ini namanya. Which firm use Islamic finance? Dalam journal Economic Letter. Which firm use Islamic finance? Dia keluarlah satu table.
dalam bidang ekonomi, tahulah ni data-data key statistik dia, dengan tengok efek and tengok correlate dekat sini, okey, jangka masa panjang. Okey, kemudian tengok short communication, ada introduction, policy background, key conclusion. So ada tiga je. Ada 5 page, ada tapi reference dia banyaklah, 51. And 51 lebih kurang 2 page lah, lebih kurang. Okey, towards integrate food policy, main challenge and step ahead. Kadang-kadang tengok tajuk ni menarik kan, boleh copy je. Okey. Short communication. Okey, next short communication ada intro, method, result, discussion and conclusion. Macam ni, and ada berapa page kat sini? 4 page, reference 21. So reaching consumer, how to work industry use email marketing. Okay, boleh letak macam advertising macam ni lagi. Okay, short communication, ada intro, overview, LR, method finding, discussion. Ada 9 page, reference ada 18. Ni household sector, innovation in China, impact, income and motivation. Ni beza short communication, dia sama macam kategori 4 tadi tu. Tetapi dia short. Dia peringkas, dia pendek. Okay. Dia ada satu table macam ni, dia buat appendix. Ini contoh appendix lain. Macam mana dia buat paper descriptive statistik ni. And biasa kita letak dalam text, tapi short communication dia letak dalam appendix pula. Okay, short communication dari intro, hypothesis, data, result, conclusion. Macam paper ni, on the economic geography, dual distribution, the case of McDonald's in Germany. So ini 5 muka surat eh. Okay, dia letak. Dia nampak kita belajar. Oh, jadi macam buat mapping macam ni pun boleh. Macam buat Google Map macam ni pun boleh. Jadi gambar rajam macam ni pun kita boleh masukkan dalam kita punya artikel. Okay. Okay, short communication. No outline lagi. 3 muka surat je. Contoh paper ni. Effective vaccine management. Ini yang betul dalam istilah. Kalau orang nak study pasal COVID-19 untuk jadikan thesis, jangan buat topik dia COVID. Buat tajuk macam ni. Vaccine management ke apa ke. Jadi bukan apa. Sebab paper tu boleh macam ni. Vaccine management ni paper tahun 2018. Maksudnya tapi orang buat COVID pun orang akan baca paper ni lagi. Itu maksudnya paper yang masih masih ada value lah. Jangan buat spesifik COVID-19 sebab lepas tu, lepas ni COVID-20 ke apa ke kan. Better buat go through the general. Yang ni pun 3 muka surat eh, tapi tak ada outline. Dia terus macam ni, keluarkan gambar rajah, number of ni, keluarkan result. Ini adalah currency, saya tahu ni lukis gambar ke Excel ni, tu dia keluarkan summary macam ni. Okay, short communication, no abstract, no outline. Lagi terror, 2 muka surat je. Tak ada abstract, tak ada outline. Okay, paper ni. International Journal of Education, nama-nama nama jurnal dia, nama tajuk dia, The Future of UNESCO, Strategy for Attracting New Resources. So dia tak ada abstract dan tak ada online, dia terus cerita. Okay, dalam tu dia letak jadual, ni je dia letak combination ataupun compare ataupun combine 4 data ni dalam satu gambar rajah. Dia cuma pergi kat website UNESCO, website FAO, website WHO dengan ILO ni, dia combine semua ni, masukkan dalam table, keluarkan paper tentang total additional fund, regular budget dengan others fund. Dia letak yang ni je. Okay, lepas tu artikel-artikel lain. Okay, artikel-artikel lain ni kalau tanya saya dia macam short communication lah, tapi saya tak berani letakkan short communication semata-mata, jadi saya letak dia sebagai others. Contoh paper-paper lain lah, daripada kita bincangkan tadi, penyelidikan, literature review, conceptual, general review, short communication, yang ni yang ke-6. Okay, ni nama dia short report, nama istilah dia short report. So ni ada 5 muka surat. Ni macam ni lah tajuk, population, populism and health inequality in high income country. Ada namanya experience in teaching and learning. So nampak ni tulis. Experience in teaching and learning. Ni namanya satu training workshop pun boleh buat satu artikel. Kita buat satu bengkel satu hari. Okay, lepas tu kemudian kita ambil lah output daripada hasil training tu, buat satu artikel. Ni chapter paper experience in teaching and learning. Kan? Adalah gambar rajah dia punya result dia. Okay, invite viewpoint. Invited viewpoint pun saya kategorikan artikel lain-lain. Macam ni, invited viewpoint, review analysis current response COVID-19 ni. Okay, dia letakkan front page. Ni government Indonesia punya front page. Ada cerita virus corona COVID-19, lindungi diri, lindungi sesama. Okay, ini letakkan macam regulation lah daripada government dia. So 4 Februari, Ministry of Health, apa dia buat, declare COVID-19 ni. Kemudian sampai lah 31 Mac, Presiden Indonesia kata big scale social restrict for escalate COVID-19. Kan? Jadi ni macam ni kat Indonesia, okay, kita kat Malaysia pun kita boleh buat juga. Okay, commentary. Commentary ni pun saya letak bawah kategori others. And challenge, sorry, COVID-19 challenge and consequence for rural healthcare in India. Okay, ini brief opinion.
And about brief opinion, saya kategorikan ada juga introducing multidisciplinary oncology management. Okay, dia keluarkan table macam ni. And lepas tu research highlight. Saya ni nampak tulis research highlight. So kategori ni pun saya letak sebagai others. Dia keluarlah table positive behavior dengan problem behavior. Okay, itu saja yang saya nak kongsi bahawa sebelum kita nak betul-betul jelas, nak faham tentang pindah tesis daripada tesis kepada jadi artikel, ini asas kita. Jadi baru tahu dalam kepala kita, dah tahu dalam minda kita, faham bahawa kita ada banyak jenis penulisan artikel. Maksudnya bab satu pun, saya yakin lepas saya kongsi ni, saya percaya bahawa betul, bab satu pun boleh tulis artikel, bab dua pun boleh tulis artikel dengan banyak. Sebab tu kita akan bincang daripada sebuah tesis menjadi artikel. Okay, sebelum kita bincang tu, saya buka soalan jika nak tanya sebelum kita break nanti sekejap. Ada soalan nak tanya? So far, sebelum kita take five. Tadi ada tunjukkan LR yang analisis secara kuanti dan kuali. Macam mana bentuk perbezaan tu ya? Terima kasih. Okay, Ahmad Fikri mungkin tanya dekat sini tadi, mungkin dekat bahagian paper kajian literature review. Dekat literature review kan kita, sorry, kita dekat systematic literature review. Nama dia kita akan buat sintesis. Sintesis kuantitatif dan sintesis kualitatif. Jadi macam sama, the way kita menulis, kalau kita orang kuantitatif ni, dia punya dapatan dia berbentuk yang kita belajar metodologi tu. Bersifat objectively, bersifat deductive. Maksud, bila kita cerita, okay, perbezaan ni tunjukkan signifikan, dia berbentuk sistematik ataupun simplified. Tapi bagi orang kualitatif ni, kalau dia berbincang, dia cara orang kualitatif secara flexibility, secara subjektif, bagi penjelasan yang sampai deep, sampai orang boleh faham. Itu je beza dia. Kalau orang kuantitatif, dia buat simple dia. Okay, berdasarkan 1001 kajian ni, menunjukkan bahawa 50% daripada kajian ni ada teori dan selebihnya tak ada teori. Itu cara orang menulis dalam sintesis kuantitatif. Tapi dalam kualitatif ni, dia buat perbincangan, dia tambah citation lagi. Okey, daripada kajian lepas ni menunjukkan bahawa terdapat beberapa definisi. Definisi pertama memperihalkan berkaitan dengan secara aspek manusia. Manusia ini penting. Jadi itu cara penulisan synthesize kualitatif. Jadi Ahmad Fikri tu tanya tadi, dia mungkin kategori literature review. Dalam kategori artikel kajian literatur, ada yang saya tunjukkan SLR, ada yang SLR dalam Prisma tadi, ada empat section tu. Yang last sekali tu synthesis. Kita boleh buat synthesis quali, synthesis quanti ataupun synthesis both, iaitu synthesis mid, quanti and quali. Okay, ada soalan lain? Sebelum kita masuk, kita punya tema betul-betul hari ini adalah nak pindah daripada tesis kepada artikel. Jadi saya buka dulu tadi dengan 6 jenis artikel supaya kita lebih faham. Mungkin ada yang kat sini baru first time dengar apa yang saya bincangkan tadi untuk meningkatkan kefahaman. Tadi ada satu perkara yang sangat penting sebenarnya. Ini pun asas. Saya harap you dah tengok. Saya bagi benda tu video dan slide sebelum kita bermula cohort 15 lagi. Iaitu database artikel jurnal yang berindeks Web of Science dan Scopus tu. Sangat penting. Itu asas tu. Itu bagi saya, kalau orang nak tahu apa tu Web of Science, apa tu Scopus, apa tu apa era, apa tu MySite, semua kat sana. Macam mana nak cari artikel yang banyak, macam mana nak register, apa semua ada kat situ. Itu yang saya dah bekalkan sebelum cohort. Cuma hari ini kita nak tunjukkan specifically jenis-jenis artikel jurnal yang wujud. Okay, ada soalan tambahan? Kita santai-santai je hari ini. Okay. Doktor, saya Hamdan. Saya nak tanya doktor. Okay. Mungkin ada dah yang dalam video yang doktor share yang awal yang doktor cakap hari tu, tapi nanti saya tengok semula. Cuma doktor, saya nak tanya, ada tak yang jurnal yang bahasa Melayu yang kita itu yang kita boleh hantar yang bertaraf Scopus ke apa? Saya tengok ada yang satu tu yang macam apa? Sakopah tu apa tu? Yang tu. Tapi selain daripada tu ada lagi. Ada. Dalam slide tu memang saya dah share. Cara yang paling mudah bila cakap bahasa Melayu ni, di Malaysia je lah. Di Malaysia je yang boleh terima bahasa Melayu. Tapi kalau you kata you nak hantar paper language yang berkaitan dengan bahasa Melayu tapi boleh translate dalam bahasa Inggeris, you boleh hantar secara worldwide. Banyak je jurnal yang bidang language yang boleh terima bidang bahasa Melayu. Cuma you kena translate dalam bahasa Inggeris lah. Tapi kalau you nak tulis artikel tu topik bahasa Melayu dalam bahasa Melayu,
Jadi penulisan tu bahasa Melayu, cuba boleh hantar dalam Malaysia je. So jurnal bahasa Melayu yang Scopus banyak dekat UKM. Dekat UKM lah. UKM memang membudayakan bahasa Melayu kan. Jadi dia walaupun dia buat bahasa Inggeris tapi dia kena terima bahasa Melayu juga. Jadi you boleh tulis dalam bahasa Melayu, dalam bidang bahasa banyak. So dalam jurnal-jurnal yang Scopus ke ni, kalau bahasa Melayu you boleh check dekat MySite. Dalam yang database tu ada MySite. So MySite boleh detect jurnal-jurnal yang terima dalam bahasa Melayu. Tapi kalau kata you nak hantar, you nak translate dalam bahasa Inggeris, tak ada masalah. You boleh hantar dekat Emerald. Okay, ni publisher lah. Dalam publisher ada banyak jurnal. So banyak-banyak jurnal tu ada dekat dalam bidang language. Sama juga dengan Taylor, dengan Springer. So semua tu memang ada bidang language juga yang kita boleh identify jurnal-jurnal yang kita boleh nak hantar. So banyak jurnal-jurnal bidang bahasa ni, mungkin beratus-ratus, mungkin cecah ribuan untuk jurnal dalam bidang language. So jurnal language tak spesifik bahasa Melayu je. So ada bahasa-bahasa yang lain. Jadi you termasuk dalam kelompok language tu. Jadi kita boleh hantar kat situ. Okay, terima kasih Dr. Jadi boleh check lah. Boleh check. Dia bukan tengok video dan slide saja. Jadi you kena sebab dalam tu saya bagi link. Bagi website. Okay, you kena pergi dekat Emerald. Jadi you tengok dekat cluster language. So tengok orang-orang Malaysia ke orang luar negara ke yang terbit kat situ, macam mana dia tulis artikel. So kena siasat, doktor, kena investigate. Doktor, ada satu soalan lagi. Kalau saya tengok artikel ni, biasa saya nampak dekat dia punya atas tu dia tulis impact 0.8. Oh, impact 0.53. Jadi dia ada kiraan ke ataupun formula dia? Formula ke mana lagi bagus ke apa ke? Okay, kita tak perlu tahulah kiraan formula tu. Sebab itu tugas diorang. Okay, just nak beritahu impact factor tu makin tinggi lagi bagus. Tapi you kena make sure sebab banyak fake kat luar tu. Okay, impact factor ni merujuk Web of Science. Yang terbit artikel berindeks Web of Science, BOS tu. Kalau Scopus kita tak panggil impact factor, kita panggil site score. Kita panggil site score. Jadi impact, bila sebuah orang kata, oh kena publish artikel impact berimpact. Jangan terkejut jurnal artikel berimpak. Maksudnya bila sebut berimpak tu boleh tentu berimpak tu impact factors. Berimpak ni kita lah Web of Science, Scopus, Era, MySite, definisi kat Malaysia ni lah yang berindeks. Tapi kalau kata yang berimpak tinggi yang ada impact factors, cuma artikel yang bentuk Web of Science saja, yang Science Citation Index, Social Science Citation Index, Art and Humanities Index, yang terbit artikel dia dapat pengiktirafan tiga tu saja yang ada impact factor. Semakin tinggi impact factor semakin bagus. Semakin tinggi tu bolehlah boleh katakan semakin tinggi impact factor tu ke arah quality Q1 lah, quarter Q1 tu. Maksudnya lagi impact factor lagi tinggi lagi bagus. Tapi impact factor tu cuma dibaca untuk artikel yang terbit yang berindeks Web of Science saja. Memang dah tulislah impact factor kat bucu kanan ke bucu kiri kan. Doktor, saya ada hantar juga jurnal artikel tahun lepas lagi, bulan 11. Hari itu dapat email, dia minta saya betulkan lah, macam reference lah. Lepas ni tak balas dah. Buat macam ni? You dah reply dah? Apply? Tak, maksudnya you dah reply dah apa semua tu dekat pembetulan apa semua dah buat dah? Dah reply. Lepas tu dia minta balik lagi reply, saya betulkan lagi. Lepas tu dia pun duduk diam. Dah sampai sekarang. Berapa lama dah? Daripada bulan sebelah rasanya banyak bulan lama dah. Okey, tak apa. Email dia. Boleh tanya. Tapi email dengan humble lah. Pelan-pelan tanya elok-elok kan. Dia kata you dah tanya. You dah siap bagi date lah. Bulan 11 hari tu saya dah submit correction. So tanyalah status apa. Tapi tanya elok-elok lah. Sebab kalau tanya-tanya bab-bab progress ni, tanya elok-elok. Email tanya balik. Okay. Sebab lama tu. Sebab orang cakap kita tak boleh hantar ke tempat lain lagi kan selagi. Belum. Jangan. Itu dah. Kalau you hantar, you rugilah. Orang nak dapat komen pun susah. You dah dapat pembetulan. Lepas tu you dah submit pembetulan. Tunggu masa je sebab waiting list. Nak terbit tu kena waiting sebab kita kena queue. So bukan kita seorang je yang dah accept. Orang lain pun dah accept. Maksudnya, you ni dah paper, you dah accept. Cuma nak tunggu queue untuk terbit. Sebab dia terbit tak banyak kan. Contohlah dalam setahun mungkin 20 paper. Nombor kita nombor 48. Katalah nombor kita 48. Q kita nombor 48. Artikel tu cuma terbit mungkin dalam setahun 20 artikel je. Mungkin tahun ni, mungkin tahun depan. Macam tu lah.
Tapi you kena kena identify lah. So bila kan identify lah, kita boleh, kita ada hak untuk tanya, tapi tanyalah elok-elok, tanyalah dengan humble, tanyalah status artikel tu saya macam mana. Saya last hantar correction itu bulan 11. Tanya itu. Tanyalah. Saya rasa positif lah. Bukan bukan negatif. Cuma patutnya patutnya hari tu dia dia email kita, lepas you submit dia akan reply. So dia akan beritahu lah bahawa dah accepted ke apa ke, ada sepatutnya terima dia tahu. Okay, terima kasih Doktor. Doktor, yang lain saya ada tengok juga yang macam macam JPA ke, kan ada buat macam journal dia sendiri. Kalau kita okay hantar kat situ tu rating apa? Okay, JPA. Dia macam ni. Yang pertama, kalau semua sebab kita kelas cohort kan, semua yang tengah buat pengajian PhD atau master, yang pertama kena tahu syarat graduat universiti masing-masing. Ada setengah universiti saya macam dekat UPSI ni antara yang terendah lah. So kita boleh terima Web of Science pun terima, Scopus pun terima, ERA pun terima, MySight pun terima. Jadi tak kisah, asal ada dua artikel je boleh syarat pengraduan. Tetapi universiti-universiti lain, kan, universiti besar yang lain, universiti RU, dia nak dua Scopus. Katalah dia nak dua Scopus. So jurnal JPJ tu tak ada Scopus lagi. Dia jurnal JPJ tu dia ada MySight je kalau dia register MySight. Level Malaysia punya lah. MySight tu Malaysia Citation. Macam tu lah. Jadi jadi tu okey, bagus. Baguslah kalau kita nak buat apa network ataupun nak buat collaboration dengan JPJ, bila kita hantar artikel kat dia orang, at least dia orang tengoklah, notify lah apa yang kita punya contribution. Jadi mungkin dia orang nak buat collaboration ke apa dengan kita nanti, baguslah. Tapi dari segi index tu kena double check. Universiti yang kita belajar tu dia nak index apa. Jadi kita kena fulfill tu sebagai syarat pengraduan dulu. Eh, syarat pengraduan ni paling penting, nama kita depan sekali tau. Tu antara syarat-syarat pengraduan. Nombor satu, kena tahu jurnal tu berindex apa. Nombor dua, nama kita dekat first author, nama depan sekali. Kedua, kita punya supervisor kena ada dalam tu. Ketiga, supervisor kita kena jadi correspondent author. Tu semua tu kena ingat. Kalau tak cukup syarat tu, maka tak sah syarat graduan. Artikel dah ada tapi sebenarnya artikel tu tak cukup, tak cukup, tak cukup syarat. Sebab apa nama supervisor tak ada? Lah. Ada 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 nama supervisor tapi correspondent author bukan dia. Kita pula jadi correspondent author. Sepanjang pengajian kita first author, correspondent author adalah supervisor. And benda-benda tu kena ambil tahulah. Ada juga macam-macam, dah siap dah semua. Bila sampai dekat IPS, Institut Pengajian Siswa Azhar tu, dia tolak kita punya artikel sebab artikel tu tak ada nama supervisor. Tolak dua-dua. Dia pun pening. Dia tak tahu kan, selama dia tahu pasal artikel, jadi dia tak tahu pun bahawa nama supervisor tu pun letak. Ramai yang berlaku. Ada yang kes, dia hantar dua dah, dah seronok dah. Dia kata kita tahu tak ada terima artikel sebab nama you kat belakang. Kenapa supervisor nama ke depan? Pun tak boleh. Jadi benda-benda tu pun tak di-clarifikan detail. Jadi kadang-kadang ramai juga yang tersalah langkah dekat situ. Kan nak buat artikel ambil masa kan. Dah artikel dah terbit tapi ada masalah-masalah macam tu pula. Okay, anything? Kalau tak ada kita take 5 sekejap boleh? Kita tadi kita pun dah sejam lebih, sejam setengah. Jadi kita take 5 sekejap boleh? Sebelum kita sambung balik. Jam saya dalam 11.07 minit. So kalau 5 minit dalam 11.12, kita sambung balik boleh? Kita take 5 dulu. Lepas tu kita sambung balik, insyaAllah. Kita sambung balik dengan satu slide yang lain, iaitu pindah daripada tesis ke jadi artikel. Kita take 5 dulu. Alright, insyaAllah. Jadi kita sambung balik dalam pukul 11.12. Okay, Doktor. Terima kasih.
Okey, minta maaf eh. Kita start balik. Akan jadi take 5 dekat tag dekat 10 minit jugalah. Okey. Sementara saya nak buka apa slide yang berikutnya yang berkaitan dengan pindah thesis kepada artikel. Sebentar eh, saya kena buka balik ni file tak boleh baca sekejap. Okey, dah dapat dah. Okey, sebelum tu saya lupa. Sekejap eh, bagi saya berapa seminit ya, lebih kurang seminit. Tak sampai seminit lah. Saya nak share saya punya slide tu eh dekat group WhatsApp kita. Okey. Dua slide eh, saya dah share. Okey dah. Okey, kita sambung seterusnya untuk pindah daripada thesis ataupun research grant lah. Eh. Jadi kalau kita kan ada yang jadi apa fellow siswazah. Eh. Ada setengah yang belajar dekat universiti tu jadi fellow siswazah. Jadi dia kena buat grant penyelidikan juga ataupun you sekarang ni pensyarah. So pensyarah pun buat grant penyelidikan. Jadi thesis ke ataupun grant penyelidikan kita nak tulis artikel jurnal. Okay, berapa banyak yang kita boleh terbit daripada satu tesis? Itu persoalan dia. Dan bagaimana kita nak keluarkan daripada tesis kita untuk menjadikan artikel jurnal. Okay, sebelum tu kan, untuk pengetahuan semua kan, saya risau benda ni jadi macam salah faham. Tidak ada masalah langsung untuk kita pindah daripada tesis nak menjadi artikel. Walaupun pindah tu 100%. Okay. Sekiranya you dah publish artikel sangat banyak daripada bab pengenalan sampai bab kesimpulan, you dah publish artikel. Okay, kemudian you hantar thesis. Bila hantar thesis dapat detect turn in katakanlah 98%. Tinggi tu sebab dah semua benda you dah publish jadi 98%. Tidak ada masalah. Kerana walaupun turn in tu 98%, dia datang daripada kerja kita sendiri masa PhD. Bukan kerja time master ataupun daripada grant lain. Jadi dalam turn in, siapa yang jadi admin untuk turn in ni, ada account dekat turn in ni, dia ada function untuk delete. Yang mana kita delete bahawa ni semua yang persamaan ni datang daripada artikel kita sendiri. Jadi boleh delete, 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 tinggallah mungkin 2%. Jadi 2% je yang kita ada turn in kita. Itu contoh. Jadi nak beritahu bahawa
Jangan takut, orang kata takut waktu dia artikel banyak-banyak nanti ada masalah dekat turn in. Tak ada isu langsung. Okay, kita nak, sebelum kita nak mula ni, sebelum nak mula ni kita mulakan perlahan-lahan. Saya mengandaikan ini simulasi. Okay, kita kena membayangkan satu tesis ini. Okay, kita faham yang ni, lepas tu kita apply dalam bidang kita. Katakanlah untuk siri kita pagi ni, nama dia, nama tesis ni adalah Sustainable Development, iaitu pembangunan kelestarian for Malaysia Tourism Industry. Jadi semua orang faham tentang Sustainable Development ni. Jadi semua orang buat research pun kena masukkan aspek sustainable. Contohnya macam SDG kan. Itu semua perkara-perkara dengan sustainable lah. Jadi kalau macam kat Malaysia ni, kalau nak minta research grant memang kena masukkan SDG. Jadi sebab tu saya pilih tajuk Sustainable Development sebab semua orang boleh faham. Okay. Itu tajuk tesis yang kita nak buat simulasi, tajuk dia Sustainable Development for Malaysia Tourism Industry. Itu satu. Ni kena faham dulu. Baru kita faham kenapa saya letak tajuk macam ni, tajuk nombor dua macam ni. Okay, kedua, dalam research, macam kita pun dalam kita punya tesis, kita mesti ada anak dia. Okay. Dalam Sustainable Development, apa tu Sustainable Development? Terpecah kepada 5 pillar. So 5 pillar ni macam 5 elemen. Ataupun 5 bahagian, 5 faktor, 5 cabang, macam itulah kan. Jadi Sustainable Development ni bawah dia ada culture, human, social, economic, environmental. Jadi apa tu Sustainable Development? Dalam kajian ni Sustainable Development diwakili oleh culture, human, social, economic, environment. Jadi kena ingat tu. So akan nanti bila saya tunjukkan tajuk artikel, you dah tak faham apa kaitannya, nanti you tanya. Jadi Sustainable Development, okay, terdiri daripada culture, human, social, economic, environment. Okay, jom, kalau dah clear yang ni, tajuk kita buat simulasi bidang Sustainable Development. Sorry, title dia Sustainable Development, bawah dia ada culture, human, social, economic, environment. Okay, tajuk pertama datang, sorry, cadangan saya untuk artikel pertama datang daripada bab satu. Bab satu sahaja di bahagian latar belakang. Dah siapa dah siap latar belakang? Ramai ni yang dah siap latar belakang. Jadi you all boleh tulis artikel lah. Latar belakang sahaja. Boleh tulis artikel jurnal. Cadangan saya berbunyi macam ni. Okay, tajuk tu kita tak adalah tulis research background atau latar belakang. Jadi latar belakang tu apa kita dah belajar dalam thesis? Ini yang kita kata kita refresh balik kita punya thesis. Okay, apa itu research background? Research background adalah isu-isu yang relevant. Okay, jadi saya letak tajuk ni adalah issues and trends. Kenapa? Latar belakang pun kadang-kadang kita kena beritahu bahawa orang baca bahagian latar belakang kita dapat menggambarkan tajuk. Orang baca latar belakang meribatkan isu-isu yang terbaru. So ada shift atau ada perkembangan. Jadi itu trends. Jadi tu saya letak tajuk adalah issues and trends. You nak tukar, tukarlah, tak ada masalah. Mungkin isu tu betul. And tu apa? Mungkin nak tukar dengan perkataan lain, silakan. Tak ada masalah. Okay, jadi research background tu saya dah tukar nama issue and trends. Apa yang kita nak latar belakangkan? Ataupun apa yang kita nak bincangkan? So nak bincangkan topik yang pertama, elemen dalam sustainable development, iaitu culture. Kan saya bincang tadi kan? Culture yang tadi tu. Yang ni semua ni. Culture, human, social, economy, environment tadi. Kita bincang yang pertama sebab 5 perkara ni adalah 5 perkara yang nak cerita dalam sustainable development. Saya mulakan dengan nombor satu, iaitu culture. Nama penuh dia Sustainable Culture Management. Kajian kita ni dekat tourism industry. Jadi saya letak for Malaysia tourism industry. So outline kita, intro, issues, trends, conclusion and future agenda. Okay, jenis artikel apa yang kita boleh buat dekat bab satu? Okay, terpulang. Kalau kata nak pakai systematic literature review tadi, dia jadi paper literature review. Paper ni mungkin tak ada conceptual. Paling tepat artikel ni, paling santai adalah jenis general review. General review. Paper maksudnya daripada latar belakang sahaja. Bermaksud siapa-siapa yang baru SEM 1 pun dah boleh submit dan akhirnya akan terbit artikel. Okay, buat paper apa daripada latar belakang macam mana punya tajuk? Issues and trends of sustainable culture management for Malaysia tourism industry. Ada intro, ada issue, ada trend and conclusion. Kadang-kadang ada yang dah start tulis artikel. Tapi tajuk macam ni, idea macam ni, you pergi kat conference. Sebenarnya bukan ke conference saja diterima. Dalam menerbitkan artikel jurnal juga di
diterima. Okey, itu nombor satu. Yang kita punya tema dia masih lagi sustainable development, tapi kita pakai elemen yang pertama iaitu culture. Kita pergi paper yang kedua, masih lagi latar belakang. Yang kedua kita ambil tema dia adalah humans. Sustainable human development yang penuh dia. Okey, tadi kita pakai issue and trends, sekarang kita pakai lain sikit. Issues and consideration. Kenapa saya pakai consideration? Sebab tadi dah pakai issue and trends, sekarang kita pakai pula issue consideration supaya dalam CV kita tu orang tengok kita punya artikel adalah sikit beza dia. Kan nanti semua kita punya CV issue and trends, issue and trends. Okey. Masih lagi di latar belakang, so tajuk kita issues and consideration of sustainable human development for Malaysia tourism industry. Outline dia intro, issues of sustainable development, consideration of sustainable development, conclusion and future agenda. Ha, itu dia kita punya proses nak tulis artikel. Saya nak tunjukkan idea berapa banyak artikel yang kita boleh keluarkan daripada satu tesis. Okey, seterusnya. Kita ada lima elemen tadi kan? Good. Yang ketiga adalah socials. Ha, saya dah tukar dah. Saya tak pakai issue and trends, saya tak pakai issue and consideration. Saya pakai pula trends and connections. Ha, kan? Kena tukar-tukarlah supaya okey. Latar belakang juga bermaksud connection. Sebab you nak tunjukkan hint. Sebelum kita bangunkan problem statement bahawa ini ada keterkaitan, itu dimasukkan dekat connection. Dan again, kalau you nak tukar lain pun tak ada masalah. Saya cuma nak tunjuk bahawa kita boleh terbit 5 artikel dekat latar belakang tapi dengan tajuk yang sedikit berbeza supaya dalam CV kita nampak membezakan. Okay, trend and connection of sustainable social responsibility for Malaysia tourism industry. So ada introduction, ada trends of sustainable social responsibility, ada connection of sustainable social responsibility, conclusion and future agenda. Okay, okay. Paper yang keempat, tema kita adalah economic. Okay, dalam sustainable development ada elemen economics. So saya tambah, sebenarnya idea ni adalah issues and trends, tapi saya panjang dia current issues and emerging trends. Of sustainable economic growth for Malaysia tourism industry. Sebab itulah introduction, kemudian current issue of sustainable economic growth, emerging trend of sustainable economic growth, conclusion and future agenda. Okay. Paper yang terakhir adalah berkaitan environmental, elemen yang kelima dalam pada sustainable development. So kita buat pula trends and patterns of sustainable environmental practice for tourism industry. And kat sini saya ubah sikit, saya tak letak Malaysia. Saya letak umum pun boleh. Jadi kebanyakan saya letak Malaysia tourism industry kan, tak letak Malaysia pun boleh. Okay, introduction, trends of sustainable environmental practice, patterns of sustainable environmental practice, conclusion and future agenda. Okay, nampak tak beza? Daripada awal saya pakai issues and trends, issues and consideration, trends and connection, culture, current issue and emerging trends, trends and pattern. Okay, semua perkataan pattern, trend, emerging, connection, consideration dengan issues ni saya lihat kepada artikel-artikel yang pernah terbit sebelum ni. Macam mana dia orang gunakan perkataan tu. Jadi kata ni flexibility, so you boleh ubah ikut keadaan. Saya cuma berniat saya nak tulis artikel awal-awal seawal mungkin daripada latar belakang. Semaksimum yang saya buat dalam kes ni adalah 5 artikel. So you all mungkin boleh buat 1 artikel, mungkin boleh buat 2, mungkin boleh buat 3, boleh buat 4, boleh 5. Jadi secara positifnya latar belakang dalam kes ni you boleh buat artikel 1 ke 5. Kan, maksudnya kalau nak 2 dah cukup dah syarat graduan. Latar belakang dah syarat graduan. Okay. Nombor 2, lepas latar belakang adalah penyataan masalah. Okay, penyataan masalah. Jadi problem statement pun, problem statement sahaja pun boleh tulis artikel. Macam mana tajuk dia? Macam ni. Challenge and obstacles. Saya andaikan apa yang saya tulis dalam penyataan masalah tu bermaksud cabaran dan halangan. Okay, cabaran maksudnya secara umum sedikit. So apa yang masalah yang berlaku dalam kita punya problem statement. Okay, bila obstacles tu adalah halangan kalau saya nak buat penyelidikan. Jadi saya kategorikan dia sebagai challenge and obstacle dalam problem statement. Okay, of sustainable development for Malaysia tourism industry. Okay, kemudian intro, challenge of sustainable development, obstacle of sustainable development. Saya ulang balik, challenge adalah masalah-masalah kajian ini. So dia apa masalah yang sedia ada sebelum ni, tetapi obstacle lebih kepada bila nak buat penyelidikan, apa halangan dia. Kemudian conclusion and future agenda. Okay, sama juga macam tadi, penyataan masalah, research background. Okay, kita masukkan daripada tesis, pindahkan dalam dalam outline ni. Tetapi mungkin baru jadi 2 muka surat. Kemudian kita tambah-tambahlah. Kenapa kita boleh tambah-tambah?
Tesis ada audien. Dua je audien dia. Supervisor penilai. Tetapi tulis artikel audien kita siapa? Budak sekolah menengah, budak CJ, budak college vocational, budak STPM, budak degree, student master, student PhD, pakcik yang minum kopi, orang kerja kat kerajaan, orang kerja kat industri, orang umum. Jadi tulis artikel ni kena bersifat lebih terbuka. Kembangkanlah. Okay, kita dah pindahkan. Yang paling mahal sekarang, yang paling sukar adalah permulaan. You dah mulakan, pindahkan dalam dalam kita punya online, kemudian kita tambah-tambah lagi. Okay. Katakanlah tadi ada berapa dah? 5 kat research background, 1 kat penyataan masalah. Okay. Katakanlah you jenis orang yang jenis, ada orang setengah jenis yang tak berapa nak positif tau. Sikit-sikit rasa susah kan. Ni option yang terakhir. Gabungkan. Gabungkan latar belakang kajian dengan penyataan masalah. Jadikan satu artikel. Ha, ni gabungkan latar belakang dengan penyataan masalah tadi. Orang lain buat 6 artikel, orang lain buat 5, boleh buat 4, boleh buat 3, boleh buat 2, boleh buat 1. Kita tak boleh buat apa lagi. Jadi gabungkan latar belakang dengan penyataan masalah jadi issue and challenge. So issue tu adalah latar belakang, challenge itu adalah penyataan masalah berkaitan dengan topik kita, sustainable development for Malaysia tourism industry, ataupun nak tak Malaysia, buang je Malaysia, letak for tourism industry. So buatlah outline kita, introduction, issues of sustainable development, challenge of sustainable development, conclusion and future agenda. Cuba you bayang, you bawa semua latar belakang kita tu masuk dalam issues, copy paste semua problem statement, letak bawah challenge. Okay, jadikan satu artikel, lepas tu mestilah ada intro, mestilah ada conclusion. Okay, saya stop kat sini dulu, nak minta pandangan you all. Possible tak kita buat yang ni? Maksudnya dekat latar belakang dengan penyataan masalah pun dah boleh tulis artikel. Tu dah salam Hamdan. Betul, memang kita ada 3 muka surat je, tapi kita kena tambah lagi. Bila dah pindah kepada artikel, okay, sebab tu yang kena extend lagi, audien kita berbeza. Macam mana kena tambah dengan problem statement ke? Okay, problem statement boleh buat satu paper lain. Jadi kat sini apa option dia? Berdasarkan soalan Hamdan ni, tunjukkan bahawa kita sendiri boleh tulis artikel berdasarkan research background saja. So research background tadi pun boleh buat 5A artikel. Okay, dekat problem statement, kita sendiri boleh buat artikel pada problem statement. Okay, saya tadi satu. Boleh tak saya nak buat 2 artikel pada problem statement? Okay, boleh, tak ada masalah. Boleh tak saya nak gabungkan latar belakang dengan problem statement? Pun boleh, macam saya tunjukkan gabungan latar belakang dan penyataan masalah. Tapi apa yang saya nak cakap kat sini adalah 2 perkara. Bila you tulis banyak artikel, mesti ada diversify punya tajuk. Jangan nampak sebagai similar. Nanti kat CV orang tengok kan, lepas ni nak jadi pesyarah ke, ataupun yalah, untuk catatkan CV kita. Yang kedua adalah kena positif. And kita kena positif. Kita tak nak macam orang lain bila dah nak dekat Viva baru nak publish artikel. Kita nak supaya kita positif. Saya niat setiap semester saya nak publish artikel. Satu pun saya nak mulakan. Saya dah ada dah latar belakang. Kenapa nak tunggu sampai dah semester akhir baru nak publish artikel? So awal-awal lagi dah terbit. Jadi soalan Hamdan tu rasa in between tadi. So dia mungkin saya tak sampai gabungan research background dengan problem statement. So kalau you nak gabung, boleh gabung. Jadi kalau tanya saya, as the minimum, yang semua peserta cohort saya ni, you boleh tulis artikel. Paling tidak gabungkan research background dan juga problem statement. Tak cukup lagi muka surat, tambah-tambah lah. Sebab audien dalam artikel adalah luas. Dia tak macam tesis cuma penilai dan juga supervisor. Okay, anything nak tambah yang bagian ni, mungkin nak cerita macam Hamdan ke dalam bidang masing-masing, mungkin ada isu ke apa dan sebagainya. And adakah boleh letak latar paper latar belakang dengan penyataan masalah, boleh syarat graduan? Jawapan dia boleh, tak ada masalah. Syarat graduan tak spesifikkan you punya artikel datang boleh buat mana, tak ada. Boleh tak saya publish artikel sebelum proposal defend? Boleh. Ramai dah. Tak ada isu dah. Malah jadi perkara biasa. Jadi luar biasa bila proposal defend tak ada artikel. Dan perkara biasa, orang dah ada artikel sebelum proposal defend. Okay. Yeah. Ada apa-apa soalan nak tanya yang berkaitan dengan ni? Sebab bagi saya penting bagian ni, sebab permulaan. Kalau you boleh terima konsep ni, you boleh terima lah. Kita ada 114 cadangan tajuk. Jadi kalau you boleh terima yang ni, maksudnya senanglah saya, bukan senang saya. Maksudnya lega lah saya bahawa you boleh terima konsep, bahawa you pun bukanlah orang yang jenis orang yang tak boleh terima. Maksudnya kat sini semua orang yang positif, orang yang boleh terima bahawa kita boleh terbit artikel since daripada latar belakang. Perkara yang terawal. Jadi dekat bab satu ni, apa yang banyak yang kita tulis? Dekat latar belakang ada sikit penulisan. Dekat bahagian mana lagi? Dekat bahagian problem statement. Okay, bahagian apa lepas problem statement, bahagian apa yang you rasa banyak sikit? Kepentingan kajian. Ok,
Okay, ingat tak dalam tesis, apa saya kategorikan kepentingan kajian? Saya ulang baliklah senang. Okay, latar belakang adalah isu-isu yang relevan. Latar belakang ni lah menjadi punca pada pembangunan latar belakang, problem statement. Problem statement tu apa? Masalah dalam penyelidikan yang datang daripada punca-punca daripada latar belakang tadi. Yang kita nak buat alignment ni. Perkaitan masalah ini adalah masalah penyelidikan yang boleh diselesaikan dalam kajian ini, yang akan dijelmakan dalam objektif. Okay. Kemudian apa tu kepentingan kajian? Kepentingan kajian terbagi pada 4 bahagian kalau you masih ingat. Theoretical, methodological, empirical and practical. Yang kita pecahkan pada 2 bahagian iaitu replicate dengan extension. Sama ada kita punya kepentingan kajian tu sama lebih kurang dengan orang lain ataupun extension yang berkembang. Jadi untuk kepentingan kajian ada 4 perkara: theoretical, methodological, empirical atau finding dan juga practical. Okay, kita tengok pula macam mana nak buat artikel berdasarkan kepentingan kajian. Okay. Okay, ni kepentingan kajian punya artikel. Okay. Saya jadi perkataan dia benefits and strength. Siapa nak tulis? Yang ni yang untuk kepentingan kajian ni banyak option lah. Jadi kita boleh tulis 1 artikel, boleh ada tulis 2 artikel, tapi macam tu lah, ada tak banyak sangat sebab kita kepentingan kajian pun benda yang belum berlaku. Kalau dekat 4-5, kita dah riset dah siap. So kita boleh ceritalah kepentingan kajian tu outline dia, align dia, kepentingan kajian align dengan chapter 5, iaitu dekat bahagian apa? Bahagian dekat contribution. Kalau limitasi, align kat mana? Sama juga dekat 4-5, dekat bahagian recommendation dengan cadangan kajian akan datang. So untuk kepentingan kajian, tajuk dia benefit and strength of sustainable development for Malaysia tourism industry. Idea dia sama, pecahkan introduction, benefit of sustainable development, strength of sustainable development, conclusion and future agenda. Okay, kemudian you rasa you tak nak pakai perkataan benefit and strength, you boleh juga buat artikel kepentingan kajian dengan menggunakan perkataan potential solution and opportunity analysis. Ini saya ubah sikit lah ni, ramai orang takut perkataan analisis ni. Bukan ada apa pun, bila kita tengok opportunity tu, kita buat analisis peluang lah. Bukanlah kata analisis tu kena analisis kan. Jadi kadang-kadang saya buang je lah perkataan analisis ni. Jadi ramai orang seram. Padahal analisis ni macam saya buat SWOT pun, namanya analisis SWOT. Tapi saya tak buat analisis pun. Tapi ada setengah orang dia tak apa nak tak berapa nak yakin nak bawa tajuk perkataan analisis tu. Jadi boleh buat potential solution and opportunities. Ini merujuk kepada kepentingan kajian. Kenapa? Kepentingan kajian nak tunjukkan apa yang kita dapat daripada kajian ni. Memberi satu solusi, membuka satu peluang. Jadi kita boleh buat artikel berdasarkan kepentingan kajian, tajuk dia potential solution and opportunity for sustainable development for Malaysia tourism industry. So letaklah introduction, potential solution of sustainable development, opportunity of sustainable development, conclusion and future agenda. Sama kita pecahkan. Kenapa saya letakkan 2? Tak sedap pula tajuk potential. Dan outline kita intro, potential solution, conclusion. Sebab tu saya letak 2. At least outline kita ada 4. Okay. Seterusnya, ataupun kita nak buat artikel kepentingan kajian macam ni. Kan ingat tadi kita bincangkan dalam kepentingan kajian ada theoretical, ada methodological, ada empirical dan juga ada practical. Jadi saya ambil 2 je dulu, iaitu theoretical and practical. Sebab dah biasa kan orang bincang apa tu theoretical and practical implication. Jadi kita pun buat artikel theoretical and practical implication of sustainable development for Malaysia tourism industry. Saya ulang balik, kita boleh buat artikel theoretical and practical implications for sustainable development for Malaysia tourism industry. Kita boleh buat introduction, apa tu theoretical of sustainable development, apa tu practical implication of sustainable development, conclusion and future agenda. Okay, kita boleh buat, kita ambil 2 daripada 4 tadi, kita ambil 2 je, theoretical dan practical, boleh buat 1 artikel. Next, yang ke-10, kita ambil lagi 2. Kan dalam kita punya kepentingan kajian template kita ada 4 kan. 2 lagi kita tambah, iaitu methodology dengan empirical. So empirical ni untuk orang kualitatif dan dalam finding eh. Kalau orang kuanti dia jelas empirical tu maksud dia apa. Jadi methodological issues saya tambah sikit lah, ada perkataan issues belakang dia. Jadi lah methodological issues and expected. Sebab bab 1 memang expected, jangkaan. Expected empirical research of sustainable development. Kalau you tak nak letak perkataan expected pun tak apa, sebab aku nampak issue. Tak nak cakap jangkaan, nanti kena reject pula artikel kan. Kalau kasi nak buang, buang je perkataan expected tu. Jadilah methodological issue and empirical research
of Sustainable Development for Malaysia Tourism Industry. So ceritalah apa metode-metode yang boleh dijalankan dalam tourism industry, kelebihan dia, kenapa kita boleh dapat beri sumbangan pada tourism industry. So buatlah expected empirical research of sustainable development, kemudian conclusion and future agenda. Okay, kepentingan kajian pun kita boleh buat. Kita boleh buat artikel sama ada nak buat. Jadi kita boleh buat dua lah. Kalau nak cerita satu-satu pun boleh. Saya boleh tak saya cerita theoretical implication je? Boleh. Lepas tu saya cerita pula practical implication pun boleh. Kalau nak cerita methodological implication atau methodological issues pun boleh. Nak cerita empirical implication pun boleh. Boleh buat empat artikel. Cuma kat sini saya gabungkan method dengan empirical, teori dengan implication, ataupun macam tadi kita boleh buat juga potential solution and opportunity atau benefit and strength. So ada empat kat sini, ada pilihan, tapi saya rasa paling minimum wajar juga kalau kita nak buat satu artikel. Okay. Kita boleh buat artikel berkaitan limitasi kajian. Okay, limitasi kajian. So, limitasi kajian ni adalah perkara yang kita kena tulis dalam universiti saya dekat UPSI. Kita panggil dalam outline, dalam bab satu kita panggil scope and limitation. Jadi dalam bagian limitation pun banyak juga kita tulis. Jadi kita boleh jadikan artikel, kita jadikan tajuk theoretical gap and delimitation. Sebenarnya nak cakap theoretical and delimitation. Ingat tak, dalam kita punya pembelajaran dalam minggu pertama dan minggu kedua, saya beritahu apa itu limitation, apa itu delimitation. Dalam template limitation, scope and limitation, apa saya cakap? Okay, dalam limitation ada dua kan? Theoretical and methodological. So saya cerita theoretical dulu. Dalam ni ceritalah sikit, saya nak sedapkan ayat, saya tulis theoretical gap and delimitation. So delimitation adalah justifikasi. Kalau kata teori, dalam kajian ni hanya gunakan satu teori. Delimitation akan bantu kita kenapa dia pakai satu teori. Apa justifikasi yang kita harus tulis? Okay, itu maksud dia. Jadi artikel ni tajuk dia Theoretical Gap and Delimitation of Sustainable Development for Malaysia Tourism Industry. So outline kita tulislah Theoretical Gap of Sustainable Development, Theoretical Delimitation of Sustainable Development, Conclusion and Future Agenda. Yang kedua, tadi dah pakai teori, kita pakai method pula. Sebab dalam limitation ada dua, theoretical dengan method. So sama juga ceritalah methodological limitation and delimitation of Sustainable Development for Malaysia Tourism Industry, yang ada introduction, methodology, methodological limitation and conclusion and future agenda. So kita boleh juga buat paper ni. Ataupun nak tambah lagi, macam dekat UPSI kita pakai perkataan scope and limitation. Jadi saya panjangkan sikit, jadi research scope and conceptual limitation. Okay, tajuk dia saya straightforward, jadi ikut outline dalam thesis, iaitu scope and limitation. Semua tajuk saya besarkan, jadi Research Scope and Conceptual Limitation of Sustainable Development for Malaysia Tourism Industry. So saya mulakan dengan introduction, Research Scope of Sustainable Development, Conceptual Limitation of Sustainable Development, Conclusion and Future Agenda. And ataupun saya nak buat macam ni, walaupun tajuk nombor 14 ni lebih sesuai dekat chapter 5, tapi kita boleh pertimbangkan nak tulis dalam bab 1, iaitu topik dia Recommendation and Future Agenda of Sustainable Development for Malaysia Tourism Industry. So adalah introduction, recommendation of sustainable development, future agenda of sustainable development and conclusion. Okay. Jadi limitasi ni ada banyak pilihan. Sama ada nak direct cerita theoretical and methodological, mulakan dengan theoretical gap and limitation, ataupun kita boleh tambah satu lagi artikel, methodological limitation and limitation, ataupun kita boleh buat artikel straightforward, research scope and conceptual limitation, dan juga kita boleh buat recommendation and future agenda. Walaupun tajuk ni boleh juga kita tulis bila dah siap bab 5 nanti. Jadi itu selesai bab 1. Sebelum kita masuk bab 2, ada soalan nak tanya? Setakat ni untuk bab 1, jadi tak payah ikut orang lain, jangan berkawan dengan orang negatif vibe, fikirkan positif. Kita pun duduk kat rumah saja-saja je, masih lagi baru sem 1, belum proposal defend, tak ada masalah untuk terbit artikel jurnal. Alright. Okay, Fauziah nak minta diri dulu, so nak hantar anak tuition. Okay, dah start tuition kan. Saya pun tak hantar anak tuition lagi. Jadi, Sahara, untuk artikel Trends and Challenge, ini paper Trend and Challenge, kita perlu masukkan flow evolusi dulu ke sebelum cerita trend, tapi evolusi ada di bab 2. Okay, terpulang Sahara, ini hak kita. Macam you dah ada bab 2, saya cerita tu, saya bayangkan tadi you all ni belum siap lagi bab 2, baru bab 1 contohnya. Jadi kalau kita nak blend, macam tadi saya cerita pasal trend and challenge.
Kan, contohnya, you nak masukkan sikit overview, nak jadikan outline kita introduction, okay, trend, lepas tu evolution, okay, tak ada masalah. You nak mixkan, gabungkan sikit, cuik-cuik sikit kat padu, memang tak ada masalah. Eh, itu sebab syarah dah siap padua. Kalau tanya saya kan, syarah kita bab 2 kan boleh tulis artikel juga tau. Jadi kita belum masuk lagi bab 2, jadi bab 2 nanti pun kita boleh tulis artikel. Jadi banyak lagi artikel boleh buat. Ingat tak kita tulis dalam bab 2? Macam mana outline bab 2 kita? Okay, 2.1 adalah pengenalan. 2.2 adalah kesinambungan daripada latar belakang. Itu mungkin syarah nak beritahu bahawa bila dia buat 2.2, boleh tak ditop up dekat 2.2 tu masuk dekat latar belakang? Boleh. Tak ada masalah. Eh? Jadi boleh. Okey. Boleh tak doktor bagi contoh perbezaan antara issues and challenge? Tadi jelas kan dalam ni tadi, bila sebut issues adalah latar belakang. Challenge tu adalah problem statement. Tadi kita jelaskan contoh gabungan ni. Nampak ni, tadi kalau go through siapa, mungkin Syahidah tak dapat go through pada awal. Okay. Kalau kita awal-awal tadi, kat sini, ni saya kata gabungan latar belakang kajian dan penyataan masalah. Jadi, issues ni adalah latar belakang. Challenge ni adalah penyataan masalah. Kalau ini menunjukkan soalan straightforward tadi lah, kalau you tanya apa beza antara issue and challenge. Okay. Okey. Ada soalan-soalan lain yang nak tanya? Kita baru selesai kat bab 1, menarik bab ni sebenarnya. Nanti minta siapa yang left tu ke atau ada urusan lain, jangan miss benda ni. Saya nak kalau boleh yang kuat 15 ni, alah tunggu je lah. Macam sekarang ni saya memang yalah, ada hari pagi-pagi lepas subuh berbunga-bunga je. Saya daripada kuat 1 sampai kuat 15 kan. Biasa dia orang biasalah bila dia orang nak proposal defend, dia akan WhatsApp saya cakap terima kasih, dia dah hampir proposal defend. Ada yang dah tunggu Viva, ada yang nak Viva. Jadi saya antara benda-benda tu saya bersyukurlah. Antara yang duduk dekat cohort ni, tak adalah soalan-soalan pelik-pelik. Tapi kalau yang luar cohort tu, yang tak join cohort, dia tanya saya, macam mana saya dah siap dah tesis tapi artikel tak ada. Saya akan tanya, minta maaf nak tanya, pernah join kelas cohort saya? Tak, saya tak pernah join kelas cohort. Okay, saya lega lah. Okay, saya lega lah bahawa ini bukan budak kohort. Kalau budak kohort rasa macam, ada sikit rasa macam, bukanlah kecewa tapi ada rasa macam, nah kan saya dah beritahu dah awal-awal lagi dah buat artikel kan. Jadi, benda tu jarang berlaku lah. Jadi, sebab tu saya nak tekankan juga minggu ke-10 ni. Okay, supaya saya rasa tak boleh nak lari sekarang ni. Sebab kita kena plan masa depan kita, lepas PhD, lepas master ni nak buat apa. Ada orang yang nak cari kerja, so automatic bila jadi kerja, ada dua kerja je. Satu kerja jadi pensyarah, satu dia kerja jadi R&D. So R&D sekarang ni pun nak minta pun nak tanya artikel. Jadi nak buat postdoc ke, nak jadi fellow research. Jawatan paling banyak sekarang research fellow. Kita panggil officer. Dekat kerja government sekarang banyak sekarang tengah vacant untuk jadi apa? Pegawai penyelidik. Jadi setiap agensi sekarang dah kena dah buka jawatan untuk apa ni, untuk penyelidik atau pegawai penyelidik. Jadi ramai juga macam student saya tengah buat master pun dia buat satu artikel je, jelas dia dapat jadi pegawai penyelidik dekat Kementerian Belia. Kan, tapi penyudahnya dia sibuk sangat, master pun tak habis. Tapi tu nak beritahu bahawa bila dia dah ada artikel jurnal, itu yang dia bawa masa interview jadi pegawai penyelidik dekat pegawai belia dekat Kementerian Belia. Jadi memang ada research officer, memang government memang kena buka sekarang ni. Memang saya perasan banyak jawatan-jawatan kosong juga ya sekarang ni berkaitan dengan research officer. Jadi kita lah ni, orang yang tengah buat PhD dan master, kalau kita buat artikel itu benefits ya. Okay, kita orang kata, alah artikel bab satu je kot, itu pun nak act. Tak, kita bukan nak act. Kita nak kata, kita baru siap bab satu kot. Apa orang nak kena expect? Saya baru siap buat satu. Saya baru siap latar belakang. Saya tulis artikel berkaitan latar belakang. Kalau saya dah siap problem statement nanti, saya buatlah artikel problem statement. Kalau saya dah siap kepentingan kajian, saya buatlah artikel kepentingan kajian. Saya dah ada limitasi, saya buatlah limitasi. Nanti saya dah masuk bab 2, saya ceritalah pasal teori. And banyak lagi artikel. Kita by progress. Sebab saya nak you all ni structured. Tak payah ikut orang lain, tak payah tunggu orang lain, okay? Tak perlu tunggu lepas proposal defend. Kita ikut proses. Kita ingat masa kita dah nak submit thesis nanti, maksudnya kita dah selesai banyak benda dah. Orang kata, bila siap bab satu, artikel bab satu pun dah settle. Bila dah siap bab dua, artikel bab dua pun dah settle. Atau bab tiga pun dah settle. Jadi kita tahu macam mana kita punya direction untuk menulis artikel ikut structure. Nanti kalau kata dah submit thesis, balik tempat kerja, kita pun kerja.
Tak adalah orang dah balik kerja, masih lagi tak siap thesis, balik kerja lagi masih nak tulis artikel. Kita dah buat structured. Banyak lagi perkara yang kita kena fikirkan bila kita dah habis cuti, bila submit, banyak lagi yang ke depan, yang mendatang ni. Kita nak mengharungi ke kehidupan kita ni, banyak lagi isu-isu ke depan ni. Jadi takkan kita nak layan sampai berbelas-belas tahun nak menghadap kepada tesis dengan artikel ni. Bukanlah kata you tak boleh tulis artikel lepas ni, tak boleh. Tapi buat apa, kita merujuk benda hal yang sama lagi tak habis-habis. Okay, saya tunggu soalan sebenarnya. Kalau tak ada soalan, saya sambung. Okay, tak ada, saya sambung. Okay, kita masuk dekat bab 2. Kita masuk bab 2. Dengan kajian dah tadi, limitasi pun dah masuk. Kita masuk bab 2. Okay. Alright, bab 2 ni biasanya saya terus masuk. Macam tadi ya, biasanya kan 2.2 tadi, kita boleh join lah dengan paper latar belakang tadi. Saya masuk dekat 2.3 terus, iaitu teori. And kita dah bincang itu, ingat dalam bab 2 kita bincang, you all pun tanya saya, kita refresh sekejap teori. So you pun tanya, apa itu teori? Okay, saya kata teori itu adalah asas ilmu. Jadi ada orang yang buat research, dia ada asas ilmu, ada teori. Tetapi ada juga orang buat penyelidikan, buat tesis yang tak ada teori. So asas ilmu dia prinsip. Orang dalam bidang ni asas ilmu dia fundamental. Dia adanya di bidang ilmu, asas ilmu dia adalah model. Jadi tak semestinya teori itu adalah asas ilmu tu kena ada teori. Semua research kena ada teori. Okay. Yang kedua, apa itu theoretical framework? Theoretical framework yang memandu kita untuk menjalankan kajian. Dan theoretical framework tak semestinya datang pada teori. Boleh juga kita refer satu research framework orang tu jadikan sebagai theoretical kajian kita. Boleh? Eh? Jadi apa beza antara teori dan konsep? So teori adalah yang utama, konsep yang support. Tu sekarang kita imbas balik apa perkaitan dengan teori dan konsep. Okay? Boleh jadi. Kenapa you gunakan theoretical tu model? Kenapa gunakan konsep cuma teori? Peninglah aku. Sebab dia kata dalam kajian ni, model inilah menjadi asas utama dalam kajian. Jadi saya berpandukan model. Tapi nak laksanakan model ni, model ni kena disokong oleh teori ni. Jadi memanglah tu aras tinggi ya. Ada setengah orang tak boleh faham. Ada setengah pensyarah pun tak faham. Bila dia tak boleh nak bezakan antara utama dan sokongan. Okay. Utama tu boleh model, boleh teori. Sokongan pun boleh teori juga. Jangan kata teori ni untuk utama je. Ada teori yang menjadi sokongan. Jadi kita buat artikel. Dalam kes ni kita nak tulis artikel berkaitan dengan teori saja. Okey, yang ni yang pertama. Yang ke-15. Idea saya dapat tajuk ni berdasarkan buku di UM. Ada satu buku tu nama dia Selected Theory for Social Science Research. Buku tu belang-belang macam JDT, merah biru. Okey, kat situ dapat idea tu, saya nak convert jadi artikel jurnal. So saya letak Selected Theory, sebab perkataan selected tu, Selected Theory of. Bidang saya adalah sustainable development dalam kes ni. Dalam simulasi ni adalah sustainable development for social science research. Sebab saya rasa teori tu dia universal, bukan untuk tourism saja. Jadi saya letaklah for social science research. Saya ulang balik, tajuk dia Selected Theory for Sustainable Development for Social Science Research. Jadi outline dia, introduction, macam biasalah dalam penulisan artikel ni mesti ada introduction, mesti ada conclusion. Jadi saya mulakan introduction dan juga conclusion. Sorry, saya tak discuss tadi. Kenapa letak future agenda? Sebab penting ya, dalam bagi conclusion kita kena cerita what's next. So bila yang artikel kita buat ni, apa next cadangan untuk researcher ataupun penulis akan datang? Apa lagi yang boleh sambung daripada artikel ini? Sebab tu saya letak future agenda. Alright, kemudian saya patah balik, kita ada introduction. Kemudian ceritalah teori A tu. Kebetulan saya letak teori dalam kajian kita gunakan 3 teori. Jadi kita buatlah teori A, kemudian ceritalah teori B, kemudian ceritalah teori C. Tu yang jadi yang kelima tu, orang duk tanya, kenapa pentingnya ketiga-tiga teori ni dalam kajian? Tu kita tulis consequence of teori A, teori B and teori C. Keterkaitan antara teori A, teori B dan teori C. Dapatlah tulis satu artikel berkaitan teori sahaja. Ada orang yang menung. Sayanglah. Kenapa sayang? Tak boleh tulis ke? Tak beranilah. Takkan tak berani ikut dalam tesis berani tulis? Takkan tak boleh nak copy paste bawa daripada tesis tu pindah jadi artikel? Okay, tu kes orang yang tak berapa nak berani. Ada orang yang berani. Sayanglah. Sayang juga. Sayang kenapa? Kenapa saya nak kena tulis satu artikel untuk 3 teori? Boleh kan saya tulis satu teori, satu artikel? Boleh. Betul. Macam ni.
Ni kes siapa nak tulis? Satu teori, satu artikel. You kena bayangkan dengan mungkin nampak kecil. Cuba artikel ni dah terbit. Ramai orang kat luar sana tak tahu pun apa tu teori A. Kita punya outline paling sampai pula tu. Ha, tengok contoh dia. Teori A nama teori kita lah. For implementation sustainable development in Malaysia tourism industry. Kalau tak nak letak Malaysia pun boleh letak tourism industry. Tak nak letak tourism pun letak macam tadi. Social science research. And development for social science research. Teori A implementation sustainable in social science research contohnya. Ataupun in research. Okay. Outline dia introduction. Macam biasa yang penutup dia pun conclusion. Okay, tengah-tengah dia cerita dulu history, trend and evolution of theory A. Ni contohlah, kalau tak nak banyak pun boleh je trend and evolution of theory A. Nak ambil satu pun boleh. Teori, history, theory A. Ataupun nanti nombor tiga pun jadi trend, itu tu pula. Macam saya gabungkan je. Boleh juga pecahkan bawah kalau you nak. History, trend and evolution of theory A. Lepas cerita dia punya latar belakang teori tu, cerita pula apa dia punya definisi teori A tu. Okay, setiap teori mesti ada elemen. Ada berapa elemen dan juga kelebihan. Jadi saya gabungkan element and benefit teori A. Kalau saya nak asing boleh je element of teori A, kemudian bawa benefit of teori A. Last kali conclusion and future agenda. Nampak? Simple ni. Jadi orang baca kita punya artikel, kita tak tahu tentang latar belakang teori ni, tahu definisi teori ni, apa elemen-elemen dalam teori ni, kenapa kelebihan teori ni. Lepas tu conclusion and future agenda. Okay, bawa satu teori. Kita ada tiga teori tadi kan? Teori A, teori B, teori C. Okay, tulis artikel untuk teori B pula. Tukarlah sikit tajuk dia. Ni teori A for implementation. Jadi buatlah a review of teori B for sustainable development in tourism industry. Jadi outline sama je. History, introduction, history, trend and evolution of theory B, definisi of theory B, element and benefit of theory B, conclusion and future agenda. Okay, outline ni pun you nak ubah tak ada masalah. Saya cuma nak bagi cadangan bahawa you akan terdetik. Okay, kenapalah aku tak tulis artikel, satu teori, satu artikel. So, kita boleh buat. And dalam masa yang sama, saya tukar-tukar sikit lah. Tadi, teori A for implementation ni, a review of teori B. Okay, teori C pula. Teori C for sustainable development in tourism industry. Saya letaklah titik dua titik. Trend, definition and benefits. Kalau nak tukar pula, trend, definisi, element and benefits. Sebab kita ada empat sebenarnya. Okay. Macam biasa, intro, history, trend, evolution of theory C, definisi of theory C, element and benefit of theory C, conclusion and future agenda. Jadi, ingat, lagi banyak you ada teori, orang kualitatif banyak. Lagi banyak you ada refer teori dalam literature review, cuba you bayangkan berapa banyak artikel. Berapa banyak artikel. Kalau kualitatif dia refer 10 teori, dia tulis 10 artikel, combine 10 tu jadi buku pula lepas tu. Kan? Alright, ada yang komen dekat bahagian chat, saya tengok dulu sebab saya ni santai-santai ya. So kalau ada komen saya cuba tolong respon. Okay, pakcik yang kita dah hantar ni nak buat ni dah hantar kat mana? Hantar kat jurnal lah. Hantar kat jurnal lah. Jadi jangan hantar kat saya. Hantar dekat jurnal lah, publisher. Kita ada banyak publisher. Kita ada publisher Science Direct, ada beratus-ratus jurnal. Emerald ada beratus-ratus jurnal. Springer, Taylor, itu ada beribu-ribu jurnal. Boleh hantar dekat Sage, hantar dekat Widi. Kenapa saya saja sebut Science Direct, Emerald, apa lagi? Taylor, InDesign, Springer, Willy, Sage. Dah itu juga yang dekat library Malaysia. Saya ni kenapa library kita langgan semua publisher ni? Ni kan semua top publisher. And publisher-publisher yang kita refer, kita baca, cari bahan. So kat situ jugalah kita kena hantar. Kan? Yang sebaiknya. Tapi kalau you nak hantar kat tempat lain, nak hantar jenis-jenis kat industri pun boleh. Tapi make sure kena check lah supaya jenis yang kita hantar tu bukan kategori predatory. Bukan jenis-jenis yang kata ada masalah. Boleh discontinue scopus kan web of science. Itu kena check lah. Okay. Tak tahu nak hantar kat mana. Yang tu memang kena lah. Macam saya baru semalam baru habis. Terima kasih juga dekat cohort 15. Saya ingat ada 4-5 orang yang join 5 hari modul. Tulis apa jadi TOT, train of trainer of penulisan artikel jurnal tu, memang dia orang ibarat sarat kita panggil. Kat situ memang kita orang ada cover 100 tip and trick dalam nak terbitkan artikel. So dalam tu kita belajar banyak benda lah. Jadi Hamdan ada limitation. Hamdan bukan saya tak boleh nak ajar, saya boleh ajar. Macam semalam pun ajar
5 hari pun hutang 1 hari lagi, saya kena tambah hari ke-6. Dan jadi untuk cohort ni, untuk saya tunjukkan benda yang utama dulu. Jadi kalau tanya saya Hamdan, Hamdan banyak kena belajar tentang penulisan artikel. Kena belajar Matcher Journal, Journal Finder, Suggester Journal, kena belajar database, cara nak pilih journal, kuasai tentang tip and tricks. So banyak-banyak. Kita orang pun 15 modul yang kita cover dalam masa 5 hari itu. Jadi kalau tanya saya, banyak cara. Antara yang paling saya bagi tips sedikit, so kita kena tengok dekat rujukan kita. So bila dah hantar artikel, cuba you tengok dekat bahagian rujukan kita, cuba kat, tengok kat rujukan kat situ, mana journal yang paling banyak kita cite, di situ lah yang patut you hantar. As the manually. Tapi kalau you nak check by automatically, refer saya punya yang saya dah bagi video dan juga slide yang awal-awal sebelum start cohort tu kan, saya dah ajar dalam tu, suggester, finder, manuscript, matcher, masukkan tajuk, masukkan abstract dengan keyword, automatically dia cadangkan journal apa yang sepatut you hantar. Itu secara automatik. You refer you punya slide dan video yang saya bagi tu, memang saya dah jelaskan macam mana nak gunakan suggester, finder dengan matcher, kemudian gunakan secara manual, refer dekat bahagian rujukan kita, paling banyak journal yang kita refer, di situlah you kena hantar. Tak ada syarat-syarat dia, bukan susah. Itu dah standard. Saya tak panggil susah tu standard. You nak hantar ke mana-mana, sama je semua. Cuma beza je, orang hantar submit through system, ada yang hantar melalui dekat dekat email. Dia tak susah, bagi saya tak susah. Itu standard. Macam kita belajar sekarang, buat PhD susah tak? Saya kata standard. Semua orang buat PhD kat dunia ni ada standard dia. Setiap universiti ada gaya penulisan dia, sama je. Saya tak nak cakap susah lah sebab dia tak susah. Itu cabaran dia lah. Kalau kata susah, saya tak buat PhD. Dia kata, okay, memanglah seronok belajar PhD, dia bukan susah, dia cabaran. Cabaran tu kita kena positif, kita kena selesaikan. InsyaAllah. Okay, ada tak soalan-soalan lain? Saya ada soalan sahabat kita, Hamdan Nordin. Saya rasa yang lain tu dah terjawab yang tadi. Okay, kita sambung pula untuk tajuk yang ke-19. Okay. Ini tujuan hari ni. Ini pun tema kita hari ni. Saya masih lagi nak kekalkan tesis sebab kita kelas cohort, tapi masih yang sama kita kena terbitkan artikel. Mungkin soalan yang paling besar sebenarnya, apa saya nak buat dengan tesis ini? Ini yang saya tengah bagi satu idea untuk apa lagi yang you sebenarnya boleh mulakan terbit artikel dengan langkah pertama yang dah jelas. Dalam kes ni, you boleh buat tulis artikel berdasarkan teori. Okay, saya tambah sedikit. Yang ni cuma selingan. Selingan apa? Sebab saya nak tunjukkan option yang lain. Mungkin nak bagi lagi nampak. Tadi sebab orang guna teori, ada orang dalam bidang kajian dia tidak ada teori. Dia tidak ada teori. Dia ada prinsip. Jadi siapa yang guna prinsip boleh buat artikel macam ni. Principle of Sustainable Development for Malaysia Tourism Industry. Sama je dengan online, benda-benda cerita adalah history, trend and evolution, principle itu dalam sustainable development. Kemudian ceritalah principle of sustainable development dari segi elemen, conclusion and future agenda. Sebab ada research yang gunakan, tak gunakan teori, dia gunakan principle. Ataupun bolehlah buat definition and benefit of basic principle of sustainable development. So ceritalah principle of sustainable development dari segi aspect definition, principle of sustainable development, titik tindih benefits, conclusion and future agenda. Jadi nak beritahu, bukan teori saja, principle pun boleh buat artikel. Okay, ada yang guna fundamental. So fundamental pun boleh buat artikel. The fundamental of sustainable development for tourism industry. So dia ceritalah history, element and benefits. Ni bagi orang gunakan fundamental lah. So kena cerita dulu lah fundamental sustainable development dari segi history, fundamental of sustainable development, element and benefits, conclusion and future agenda. Okay, lain dia buat definition, trend and future agenda for tourism industry, fundamental of sustainable development. Okay, dia pun ada fundamental sustainable development definition, fundamental sustainable development trend and evolution, conclusion and future agenda. Nak beritahu bahawa you guna teori ke, you guna prinsip ke, guna fundamental ke, tetap boleh terbitkan artikel. Ikutlah asas ilmu bidang masing-masing. Dalam you punya literature review tu, you pakai teori ke, pakai prinsip ke, pakai fundamental ke, kita boleh buat artikel. Pakai model pun boleh. Model ni, saya copy paste idea sejibik macam teori. Sejibik ke sebiji. Sama je. Saya mulakan, macam tadi saya tulis selected teori, saya padam teori tu, ganti dengan model.
Selected model for sustainable development for social science. Sama je. Introduction, model A, model B, model C. So, tadi teori A, teori B, teori C. Consequent of model A, model B, model C. Sama juga. Kalau saya dalam kajian ni guna banyak model, buat macam tadi juga. Model A for implementation sustainable development in tourism industry adalah intro, history, trend and evolution of model A. Definisi of model A, element and benefit model A, conclusion and future agenda. Pergi pula model B. Tajuk dia a review of model B. Pergi pula nombor C. Dia ada model C for sustainable development in tourism industry. Trend, definisi and benefit. Cerita dah satu. Introduction, history, trend, evolution, model C. Definisi of model C, element and benefit of model C. Conclusion and future agenda. Jadi model ni tadi sama je macam kita bincang yang teori tadi. Cuba bayangkan dalam kepala. Saya punya kajian ni guna 3 teori, 3 model. Jadi you boleh buat 6 artikel. Baru lagi, baru kita masih lagi dekat 2.3 sekarang ni. Dah banyak dah artikel yang kita boleh buat. Okey, ada soalan tanya kat bahagian chat. Macam mana saya hendak keluarkan journal artikel for grad 1? Kena terbitkan 2 journal. Okey, memang betul. Artikel kena terbitkan 2 journal. Sebab tu Rosli Kamsi kena tulis artikel. So hari ni saya nak tunjukkan idea macam mana you boleh tulis artikel berdasarkan bab demi bab. So kita masih lagi dah selesai bab 1, dah tengah jalan bab 2. So ada banyak, ada ribu-ribuan jurnal kat luar tu. Kita kena tahu. Jadi paling mudah saya rasa macam Hamdan dengan Rosli ni mungkin dia baru nak start tulis artikel jurnal. Paling mudah adalah tengok dekat bahagian rujukan kita. So apa yang kita cite, apa yang you cite tadi, ada nama jurnal dia yang you cite tu, boleh hantar kat situ. Cara yang terbaik, carilah jurnal yang paling banyak kita cite. Di situlah jurnal yang patut kita hantar. Itu cara dia. Jadi dekat jurnal tu, you pergi dekat website dia, ada step by step. Downloadlah author guideline. Downloadlah author guideline. Downloadlah senarai semak, checklist. Downloadlah FAQ. Dalam FAQ, dalam author guideline, dalam senarai semak tu diperincikan step by step, satu per satu step untuk kita terbit artikel yang kita pilih untuk kita hantar. Okay, jurnal ni kena hati-hati. Ada jurnal yang fake, ada jurnal yang betul. Sebab tu kelas saya mulakan hari tu, kita kena belajar database artikel. So database artikel tu you dah try. Buka dekat Amoral, buka dekat SignDirect, buka dekat Taylor, Springer, Willy, buka dekat MySite, buka dekat Era, buka kat Simago, buka Scopus dengan Web of Science. Banyak artikel, dan kemudian you dah ambil, you download artikel, kemudian you dah baca, kemudian dah masuk dalam matrix, kemudian kita dah jadikan reference. Sekarang ni bila nak hantar artikel jurnal, rujuklah reference yang kita ada tu. Dekat mana yang paling banyak kita cite dalam rujukan, kita boleh mulakan hantar di situ. Lebih kurang macam tu lah. Okay. Kena hantar lah ikut universiti. Ada setengah universiti ada satu. Ada yang nak dua, ada yang nak tiga. Kena tengok index pula. Ada setengah universiti nak dua Scopus, satu Web of Science dan sebagainya. Okay. Ini kita selesai dekat model. Ini model A, model B, model C. Okay. Ada orang nak buat artikel. Okay. Lepas kita dah siapkan, kita bincang. Ingat tak lagi outline kita bincang buat dua. Lepas habis cerita teori jadi apa? Lepas cerita semua teori, benda yang utama tu, keluarlah theoretical framework. Kan? Lepas habis bincang semua teori yang bersesuaian dalam kajian, kita boleh bangunkan theoretical framework dalam thesis. So begitu juga dalam artikel jurnal, lepas kita dah selesai dekat teori, kita boleh keluarkan artikel berkaitan dengan theoretical framework. Ini contoh dia. Ini contoh kan, dia boleh ubah sesuai dengan tajuk. So tajuk ni jadi Sustainable Development, a Theoretical Framework to Guide Research Study in Tourism Industry. So you boleh tukar tajuk. Tapi nak beritahu, artikel ni berdasarkan kita punya Theoretical Framework. So mulakanlah dengan introduction, apa itu Sustainable Development, apa itu Theoretical Framework for Research Sustainable Development, apa itu discussion, conclusion and future agenda. Jadi kita boleh buat, okay, satu, bila you nak bangun, bila you lukis theoretical framework ataupun letak theoretical framework, mesti you kena cerita dulu kan, dari segi macam mana terbangunnya theoretical framework tu. Jadi boleh buatlah satu artikel berdasarkan theoretical framework. Ataupun lain-lain, saya ambil contoh macam ni. Ini
ni dalam kualitatif biasanya. How sustainable development misconcept and effect of tourism industry. Sejauh mana sustainable tu ada perbincangan, ada perdebatan terhadap apa ni tourism industry, a review of theoretical framework. Maksudnya ada dah beberapa kajian lepas yang buat theoretical framework. CA keluar theoretical dia, CB keluar theoretical framework dia, CC. So you combinekan ambil empat theoretical ni dan you berdebatkan, you bincang dan you review. Itu namanya sebab ada misconcept. Ada theoretical framework buat macam ni, tapi yang orang ni buat macam tu. Ini paper yang menarik, iaitu mengumpul beberapa theoretical framework dan you bincang, bahaskan. Ini nanti, jadi ada satu paper yang berkaitan how sustainable development misconcept and effect tourism industry, a review of theoretical framework and empirical evidence. Ada introduction, ada theoretical framework, kemudian ada study in the field of sustainable development misconcept, conclusion and future agenda. Ini contoh berkaitan dengan theoretical framework. Okay, bila ada theoretical framework, lawan dia mesti ada conceptual framework. Maksudnya lepas kita punya teori, kemudian kita keluarkan theoretical framework, kemudian kita cerita bagian apa? Yang bagian support, macam-macam model, kemudian kita cerita support dengan beberapa literature review, akhirnya boleh keluarkanlah kita punya conceptual framework. Ini contoh-contoh paper yang berkaitan dengan conceptual framework. Okay, pakcik nak bagi idea, okay, tapi tak adalah you kena ikut bulat-bulat apa yang pakcik bagi ni. Jadi sekarang jadikan sebagai, oh buat checklist, oh theoretical, teori pun boleh hantar artikel, model pun boleh tulis artikel, theoretical framework boleh tulis artikel, conceptual framework pun boleh tulis artikel. Okay, conceptual framework for assessing the value of sustainable development research in tourism industry. Saya mulakan dululah, ni panjang sikit dia punya outline. Sustainable development approach, lepas tu define research impact. Apa tu research impact? Apa tu consideration in assessing research impact? Baru keluar saya keluarkan conceptual framework saya to measure research impact. Kalau nak buang research impact pun boleh juga. Cuma saya nak tekankan sini bahawa nak tunjukkan dalam tourism perkataan impact tu. Okay, kemudian discussion and conclusion. Next, ni contoh-contoh yang lain. Sustainable development ecosystem, a conceptual framework and new definitions. Kan? Tadi yang kita dah bedah-bedah jenis-jenis artikel tu, ada juga tajuk-tajuk yang saya ambil. Ada salah satu tajuk yang saya ambil daripada contoh-contoh jenis artikel tadi tu. Ceritalah apa tu introduction, conceptual framework of sustainable development ecosystem, review and receive definisi of sustainable development ecosystem, a new definition of sustainable development ecosystem, conclusion and future agenda. Maksudnya conceptual framework pun boleh tulis artikel. Okey. Okey, baru kita masuk yang kita punya paper dalam bab 2. Kan bab 2 ada orang buat systematic literature review. Kita pun dah bincang tadi jenis artikel literature review. So sebenarnya dalam bab 2 pun you boleh tulis artikel berkaitan dengan systematic literature review. Ini contoh dia. Tadi kita pun dah bincang outline-outline kan dalam systematic literature review atau SLR tu. Saya buatlah tajuk overview of systematic literature review of sustainable development summary evidence and global lessons. Okay, adalah kat situ outline dia, introduction, research aim. Macam tadi kan, ada yang letak literature review, ada yang tak letak literature review. Macam ni saya tambah lagi, ada research aim, kemudian method, kemudian result, discussion, conclusion and then future agenda. Dekat method tu lah cerita SLR. Okay, ataupun buat tajuk ini macam ni ramai yang buat. Tajuk macam ni, yang titik dua titik tu. Sustainable social innovation, letaklah topik kita. Ada dua kat sini. Sustainable social innovation and sustainable development. Titik dua titik, a systematic literature review. Ceritalah introduction, kemudian dia masuk LR. Sustainable social innovation, kemudian ada method, result and discussion, conclusion and future agenda. Ini maksudnya dalam bab dua, boleh juga buat SLR. Okay, kita kan belajar. Kita belajar kan, ingat tak? Minggu yang keempat, kita belajar apa? Buat kita punya master list. Kita buat database. Kita buat metrik. Yang saya kata kalau baca tak rekod, lupa. Kita baca dan kita rekod dalam Excel yang kita bincang tu. Seharian kita bincang macam mana nak gunakan Excel, nak key in, macam mana nak tulis, nak buat table, nak menulis, menjawab, tulis satu perenggan dengan buat template menjawab setiap satu research question kena ada satu template. Jangan lupa pula satu hari kita belajar yang tu, itu buat matrix. Okey, buatlah artikel pula daripada situ. Okey, contoh dia sustainable development for qualitative research. So qualitative research, asingkan kita punya matrix tu ikut method. So saya asingkan by
qualitative research in tourism industry, literature review metric. Yang kita buat tu adalah literature review metric. Okay, buatlah online introduction, definition of sustainable development, literature review metric of sustainable development of qualitative. Macam tadi kan, dia punya table tu boleh masuk ke appendix kalau nak. Result and discussion. Bukan nak, kenalah. Dah nama pun literature review matrix. So nak matrix kita yang kita kumpul tu. So takkan kita nak masukkan 600 semua dalam tu kan? Kita pilih-pilih lah. So saya asingkan qualitative research. Kemudian saya buat pula benda yang sama, literature review matrix. Tapi untuk quantitative. Jadi qualitative, outline sama je. Pindah pula dekat quantitative. Kemudian buat pula mix method. Kemudian buat pula untuk multi method. Sebab kita boleh filter dekat Excel tu, asingkan mana satu quali, mana satu quanti, mana satu mix method, mana satu multi method. Kan dah boleh buat 4 artikel berdasarkan literature review matrix. Okay. Next, kita pergi. Sebelum tu saya tengok bagian chat ada soalan tak? Ada soalan. Okay. Okay, soalan. Okay. Ada soalan nak tambah? Sebab saya nak masuk pula lepas ni, macam mana pula saya nak buat artikel ikut spesifik bilangan research question atau research objective dan atau research hypothesis. Kalau saya ada research hypothesis ada 14, berapa banyak artikel saya boleh buat? Kalau objective saya ada 10, berapa banyak artikel saya boleh buat? Kalau research question saya ada 10, berapa banyak artikel saya boleh buat? Itu kita nak bincang eh. Alright, sebab tak ada soalan saya teruskan. Okay, nombor 1. Sekiranya research question saya ada 8, if 8 research question. Kalau research question ni takut orang confuse nanti kan. Kadang kena letak detail. Research objective juga. Dua-dua lah kan. Jadi sekiranya saya ada 8 research question atau 8 research objective, saya boleh hasilkan 16 artikel. Macam mana boleh ada ganda A2 pula? Okey, kenapa? Sebab 8 research question tu, 8 paper tu saya buat paper concept. Paper concept ni boleh jadi literature review, general review atau conceptual. So saya boleh buat 8. Kemudian bila saya kumpul data, nanti saya akan analisis. So nanti kita akan buat 8 lagi dengan ada result nanti. Jadilah kat sini, kalau nak nampak cantik kat sini data atau result lah. Nak bagi you all lagi jelas kan. Result. Okey, sorry. Ada result, boleh buat 8 paper lagi. Maksudnya satu objektif atau research question tu boleh buat satu paper. Jadi 8 campur 8 tak ke 16 artikel. Sama juga dengan 5 hypothesis, kita boleh hasilkan 10 artikel. Macam mana? 5 paper konsep, 5 paper ada data dengan result. Dapatlah 10 artikel. Ni saya nak tunjukkan ini. Lepas habis ni kita break lah. 12:30 dah. Okay. Alright. Kita bayangkan. Cuba bayangkan. Andaikan saya ada 8 research question ni. Ni kena faham betul-betul ni. Ada 8 research question. Saya andaikan saya punya topik ni yang sustainable development ni ada 8 research question. Research question nombor 1. What a challenge and opportunity in assessing sustainable development in tourism industry. You all pakailah research questions ni ataupun research objective. Ini cuma simulation. Yang kedua, why is too important to implement sustainable development practice in tourism industry? What is the current impact of the tourism industry on the sustainable development? What a perspective and assumption embedded in complexity paradigm in sustainable development? Okay, research question nombor 5, how to develop sustainable development measurement model? Nombor 6, how to develop interconnected of sustainable development model? Yang ketujuh, what the relationship between sustainable development and sustainable performance? Yang terakhir nombor 8, does sustainable innovation and ISO 40001 mediate or moderate the effect of the sustainable development and practice on the sustainable performance? Katakanlah saya ada 8 research question ni, berapa banyak artikel yang tanpa data, saya tak nak cerita yang data, tanpa data yang saya boleh terbitkan. Dengan andaian berdasarkan 8 research question ni, 1 hingga 7 ni adalah kualitatif. 1 hingga 7 ni adalah kualitatif. Hanya nombor 8 ini adalah kuanti. Sebab tu dia ada 5 hipotesis. Formula saya untuk menulis artikel tanpa data, tak masuk lagi dengan data, setiap satu research question boleh buat 1.
Yang research question nombor 1 boleh buat satu artikel, nombor 2 pun 1, nombor 3 1, nombor 4 1, nombor 5 1, 6 1, 7 1. Secara total nombor 1 hingga nombor 7 boleh buat 7 artikel. Nombor 8, memandangkan 5 hipotesis, saya boleh buat 5 artikel. Jadi 7 campur 5, 12 artikel. Saya boleh buat 12 artikel berdasarkan 8 research question ini. Macam mana nak buat? Okay, kita go through satu-satu untuk 12 artikel tu. Okay, artikel yang pertama untuk merujuk research question dan research objective nombor 1. Okay, ni objective nombor 1 ni eh. What a challenge and opportunity in assessing sustainable development in tourism industry. Sama tak dengan research question saya? Saya copy paste saya punya research question ni. Copy paste semua ni. Paste dekat saya punya jadi tajuk. Saya tambah tanda soal. Boleh copy paste direct jadi research question? Boleh. Memang boleh buat tajuk pemperkataan what kat depan. Memang boleh gunakan tanda soal. Okay, jadi inilah outline dia. Intro, sustainable development, assessment in tourism industry, challenge and opportunities, conclude and ataupun conclusion and future agenda. Okay, jadi ini merujuk, okay, artikel nombor 3 ni merujuk research question kita nombor 1. Okay, kita pergi pula research question nombor 2 sebab kita cross check macam tu. Research question nombor 2 adalah why is too important to implement sustainable development practice in tourism industry. Ini merujuk 44 nampak ni. Implementation of sustainable development practice, a review and new research parts. Ini merujuk research question nombor 2. Ada intro, sustainable development, practice and implementation, method and procedure and research technique, result, discussion, conclusion and future agenda. Okay, paper yang ketiga. The impact of tourism industry on sustainable development, a review and conceptual. Yang 45 ni merujuk research question nombor 3 nampak ni. Current impact in tourism industry. Merujuk paper ni. The impact of tourism industry ni. Ini paper ni paper yang ketiga tadi. Adalah intro, the impact of tourism industry, methodology, finding, discussion and conclusion. Okay, seterusnya yang empat. How perspective and assumption embedded in complexity paradigm in sustainable development. Yang ni merujuk kepada research question nombor 4. What the perspective assumption embedded. Nampak ni? Complexity paradigm. Yang ni merujuk kita punya yang kat sini. Ceritalah introduction, assessment assumption in SD, complexity perspective of SD, empirical investigation, SD, creating relevant, useful, understand knowledge for sustainable development. Online ni kita boleh ubah. Ini cadangan saya. Okay, next. How to develop sustainable development measurement model. Ini merujuk research question nombor berapa? Ini nombor 5. Nampak ni? How to develop interconnected, how to develop sustainable development measurement model. Nombor 5 ni. Merujuk yang ini, how to develop sustainable development measurement model. Ada intro, konsep SD, method, result, discussion and conclusion. Tapi sebabkan paper ni basically paper konsep, mungkin you nak keluarkan result pun boleh. Okay, next. Interconnected of sustainable development model, present debate and future agenda. Okay, interconnected ni of sustainable development ni merujukkan kita punya research question yang nombor 6. Nampak ni? How to develop interconnected tu. Merujuk yang nombor 6. Ada introduction, interconnected at network level, method, defining a new oriented views, the state art of research on sustainable development model, conclusion and future agenda. Okay, seterusnya yang ketujuh. Ini research question yang ketujuh. Exploring the relationship between sustainable development and sustainable performance, a literature review. Ini merujukkan kita punya yang ke 7. What's the relationship between sustainable development and sustainable performance? Okay. Yang research question nombor 7 tu merujuk artikel yang ini. Outline dia intro, sustainable development process, sustainable performance method, finding and discussion and conclusion. Okay. Kemudian kan tadi ingat yang kita punya research question yang seterusnya nombor 8 ni. Nombor 8 ni menunjukkan perlukan ada 5 hypothesis. Kita baca kat sini senang nak faham. So kita ada does sustainable innovation ISO ni mediate atau moderate the effect of sustainable development practice on sustainable performance. So ada 5 hipotesis. Ini 5 tu datang kat mana? Dekat sini. Nampak? Research hipotesis tu nombor 1 yang ni. The effect between sustainable development and sustainable innovation.
Intro, LR, propose conceptual model. Ingat dah paper conceptual tadi. Lepas tu conclusion and future agenda ada 4 step. So yang ni research hypothesis nombor 1. Ini research hypothesis nombor 2. Review relationship between sustainable development and sustainable performance. Intro, LR, propose conclusion. Okay, hypothesis nombor 3. Dia buat structure relationship between sustainable innovation and sustainable performance. Ada 4 juga. Intro, LR, propose, tambah sikit method, conclusion. Kemudian yang keempat, propose mediating effect of the sustainable innovation, relationship, sustainable development and sustainable performance. Yang kelima adalah propose moderating effect ISO 40001, relationship between sustainable development and sustainable development. So ada 5 hypothesis. Ha, ni hypothesis nombor 1, okay, ni nombor 2, nombor 3, nombor 4, nombor 5. Nampak tak saya lain-lain sikit tajuk dia supaya nampakkan perbezaan supaya cantik dalam CV. Jadi semua sekali 7 campur 5, 12. 12 artikel yang datang daripada gabungan ni tadi. Ha, ni. Ada 7 campur 5, 12. So kita boleh ada 12 artikel berdasarkan sini. Jadi terjawab sudah bahawa bagaimana research question kita atau hypothesis boleh tulis artikel tanpa data. Ha, saya tengok banyak menyala tadi. Soalan dah keluar. Okay, banyak paper boleh publish, tinggal nak ambil action je. Okay, betul. Kena ambil action saja. Kemudian bestnya rasa tak sabar nak publish artikel. Okay, tolong kami publish artikel atau satu seorang letak nama pakcik. Itu bukan cara saya lah. Saya memang, saya bukan nak nama. Saya tak kisah pasal nama. Kalau nama tu collaboration. So kalau collaboration saya kena buat, saya kena collect data, saya kena buat literature review. Masuk nama tu bukan cara saya. Minta maaf yang tu. Okay, alright. Okay, jadi macam-macam kita boleh buat daripada tulis artikel ni. Alright, clear eh? Jadi saya ingat saya nak habiskan bab 2 ni. Sekejap, ada bab 2 ada lagi sikit eh. Banyak sikit. Okay, saya nak habiskan bab 2 ni. Jam pun dah 2.29. Jadi kita sambunglah yang ni. Research framework sikit lagi. Bagian yang terakhir dalam literature review tu, kita sambung lepas break nanti. Jadi just nak beritahu, saya buat conclusion. Pagi tadi kita belajar jenis, ada 6 jenis research article yang ataupun dipanggil research yang original, artikel penyelidikan. Yang kedua kita pakai belajar artikel literature review. Yang ketiga adalah artikel dalam segi konteks conceptual, conceptual betul. Yang keempat adalah general review. Yang kelima short communication. Yang keenam lain-lain. Ada yang spotlight, ada yang short report, ada yang brief, ada yang highlight. So itu adalah others. Kemudian kita belajar tentang outline pindah thesis yang kita simulasi topik dia sustainable development. Okey, kita mulakan dengan bab 1 daripada latar belakang, boleh hasilkan 5 artikel. Kemudian kita belajar buat problem statement. Okey, boleh buat 1 artikel. Gabungkan latar belakang dengan problem statement pun boleh buat 1 artikel. Kalau tak mampu nak buat 5 latar belakang 1 problem statement. Kepentingan kajian pun berdasarkan kita belajar thesis, theoretical, methodological, empirical dengan practical boleh buat artikel. Limitation ada theoretical dengan methodological. Kita pergi bab 2, belajar asas utama daripada teori. Okey, berapa banyak artikel boleh keluar daripada teori. Kalau ada 3 teori boleh buat 3 teori ataupun nak buat 1 gabungan selected. Theoretical framework boleh buat artikel, conceptual framework boleh buat artikel. Dan sebelum kita nak break ni, kita dah bincang tadi macam mana kalau saya ada 7 objektif atau 7 research question, berapa banyak artikel yang saya boleh keluarkan untuk conceptual tanpa data lagi. Tadi kita dah bincang, kita dah tengok satu persatu alignment dia, ada 12 artikel. Okay, itu saja untuk perkongsian kita sesi pagi. Sesi petang nanti kita akan sambung untuk yang bab 2 dan bab 3. Ada rezeki, ada masa lepas tu saya nak share pula. Saya nak tunjuk full artikel yang dah siap. Yang apa yang kita bincang hari ni lah. Supaya dapat idea tu makin jelas. Sebenarnya tulis artikel tu seronok, menarik, tak susah mana pun. Yang penting tinggal nak usaha. Betul lah bila kata, bila kita tak buat lagi kita tak tahu susah senang. Kalau kata dah buat, saya sendiri pun tulis artikel untuk kali pertama, kali keempat. Kali ketiga pertama tu kena reject. Jadi sebaik saya buat awal-awal. Jadi bila rasa reject tu tak apa, tak ada rasa macam tertekan. Jadi kalau SEM 5 pun nak tulis artikel, memang tertekan lah kalau reject. Kalau dah ada SEM 1, SEM 2 nak tulis artikel, so reject tu biasa. Satu pengalaman indah yang supaya kita boleh belajar, supaya kita ke depan, supaya dapat tulis artikel lebih baik. Okay, saya rasa saya kena break dulu. Kita rest dulu. Nanti kita sambung pukul 2.30 boleh? Kita sambung balik jam 2.30 insyaAllah. Boleh. Okay. Doktor, nak tanya ni, jadi nak terbit jurnal tu buku nama doktor dulu ah? Yang pertama. Tak, tulis artikel nama kita yang pertama.
Nombor penulis. Nombor dua, nombor supervisor. Nombor dua, nombor supervisor. Nombor tiga, nombor doktor. Nombor saya tak payah. Oh, nombor doktor tak payah. Tak payah. Saya kalau saya ni kalau buat artikel, saya kena buat collaboration. Kalau saya collect data sekali, saya analisis, saya buat literature review pun masuk nama saya. Kalau saya tak buat apa-apa masukkan nama saya, tak perlulah. Saya rasa macam saya tak adil pula memasukkan nama dengan tak buat apa-apa. Saya tak selesa yang tu, minta maaf sangat. Okey, okey, dok. Okay. Terima kasih, dok. Sama.